Oke. Oke, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua guru-guru di daerah Parike. Nah, jika ada guru-guru dari daerah lain, dari tempat lain, kami juga dialu-alukan bersama-sama dengan kita. Dengan pengkir pada pagi ini, pengkir pengupayaan dan pembudayaan PDP online, yaitu digital learning. Siri yang ke-11. Tajuk kita pada pagi ini ialah penggunaan Google Form untuk membina instrumen pentasiran di sekolah. Pengkir pada pagi ini akan dikendalikan oleh Cikgu Jaina Ripping. Cikgu Jaina Ripping iaitu penolong PBD unit sumber teknologi pendidikan di PBD Parike, dan dibantu oleh saya sendiri, Cikgu Lee, dan dua orang lagi moderator kita bersama dengan kita, Cikgu Wong Pocket dari SK Modetis, Cikgu No Samiza dari SMK Tinggi, okay. Dan saya nak memperkenalkan sedikit kandungan pengajar pagi ini lah, okay. Kita akan perkenalkan cara memulakan Google Form. Nombor dua, testing untuk soalan kuis. Lepas itu nombor tiga, menghasilkan soalan objektif. Terusnya nombor empat, menghasilkan soalan subjektif. Nombor lima, menghasilkan soalan yang melibatkan simbol matematik. Nah, ini untuk guru-guru yang mengajar matematik. Lepas itu, kongsikan link untuk melalui QR code. Nombor 8, membuat password untuk pada Google Form. Untuk mengakses Google Form lah. Ini yang extra lah. Nanti Cikgu Jana akan tunjukkan sesuatu yang extra di sana. So, tanpa melengah masa, kita terus menjemput Cikgu Jaina Ripping untuk memulakan bengkel pada pagi ini. Dipersilakan Cikgu Jaina. Terima kasih Cikgu Lee atas mukadimah bengkel kita pada pagi ini. Sebelum saya mula, tak silap saya dah 10 kali, 10 kali kita berbengkel. Belum pernah lagi memperkenalkan diri sendiri secara terperinci. Jadi hari ini saya tunjuk sikit slide berkenaan dengan diri saya sendiri. Saya sekarang ini bertugas di PTD Parike di bawah unit sumber teknologi pendidikan. Jadi sebenarnya saya sendiri ini bukan yang hebat, bukan orang pandai. Cuma saya sebenarnya seronok berkongsi dengan cikgu-cikgu semua apa yang saya tahu, supaya supaya apa nama tadi, ilmu itu kita kongsikan, dan saya sentiasa positif sekiranya saya berkongsi ilmu, maka saya akan dapat satu ilmu yang baru. Jadi dengan adanya pemikiran seperti ini, sebab itulah kami yang berada di PPD Parike dengan rakan-rakan yang lain berusaha untuk menganjur bengkel ini supaya cikgu-cikgu semua tak dapat banyak, dapat sikit apa yang kami kongsikan. Dan sebelum saya teruskan juga tadi, sebenarnya saya memang tidak ada tauliah yang spesifik berkaitan dengan apa yang kami bincangkan pada hari ini. Cuma kami hanya ada keinginan untuk berkongsi saja. Kalau ada salah, cikgu boleh tegur bersama-sama. Mungkin itu salah satu penambahbaikan kepada bengkel kita. Kalau konten yang kami sampai itu salah, cikgu boleh komen dekat ruangan komen. Okey, pada hari ini sebenarnya saya menyambung apa yang Mr. Lee
telah bengkelkan pada sesi kita yang ke-10 hari itu berkaitan dengan Google Form. Masa tu Mr. Lee hanya fokus kepada pengenalan ataupun penggunaan asas Google Form tersebut kepada tugasan-tugasan harian yang boleh kita gunakan ataupun boleh kita aplikasikan Google Form tersebut. Tapi hari ini saya pergi kepada penggunaan quiz ataupun menghasilkan soalan daripada Google Form. Untuk makluman cikgu juga, sebenarnya penggunaan Google Form untuk quiz ini kita juga dah bincangkan secara detail juga. Cuma hari ini saya tidak melibatkan Google Classroom ke dalam Google Form hari ini. Biasanya kita bercakap tentang quiz Google Form, kita memang akan bercakap tentang Google Classroom. Tapi hari ini kita bawa keluar sikit daripada Google Classroom tersebut. Kerana apa? Pada masa ini daerah Tarike Bertumpus Lumus mengadakan pentaksiran online kepada murid-murid dekat sekolah masing-masing. Jadi kita cuba kongsikan kaedah yang lebih mudah supaya cikgu tidak mengalami masalah untuk menghantar soalan kepada murid. Dan banyak juga kaedah-kaedah lain yang boleh kita gunakan, dan kami memilih kaedah Google Form ini kerana ini merupakan kaedah yang rasanya paling mudah. Sebab apa? Kalau kita paksa juga masuk Google Classroom, mungkin ada masalah bagi pelajar, terutamanya mereka menggunakan telefon. Ada masalah yang kami juga sentiasa dimaklumkan dengan masalah tersebut, dan kita cuba datang dengan kaedah kita fokus sahaja kepada Google Form untuk menghantar pelbagai soalan kepada murid. Okey, saya akan draftkan dulu apa yang akan saya tunjuk kepada cikgu nanti. Okey, untuk yang pertama ini, yang ini Mr. Lee dah terang satu persatu pada bengkel yang lepas, tapi untuk hari ini mungkin kita terlupa, jadi saya ulangkan sedikit yang berkaitan dengan bagaimana kita nak memulakan Google Form ini untuk kita hasilkan soalan quiz. Okey. Sekarang untuk memulakan Google Form, kita ada tiga dekat sini. Apa yang saya pernah buatlah, yang sini selebihnya mungkin saya tak tahu, mungkin cikgu lebih tahu. Anggap ini sebagai ulang kaji. Okey, yang pertama kita menggunakan link. Kita type saja forms.google.com pada ruangan browser, maka kita akan dapat akses kepada Google Form tersebut. Seterusnya kita menggunakan melalui Google Drive. Maksudnya kita masuk dulu Google Drive. Daripada Google Drive itu kita klik butang new, maka kita akan dapat masuk ke dalam Google Form juga. Dan seterusnya yang ketiga ini Google Waffle. Yang ini blit sikit dah saya sebut. Biasanya saya sebut ni Google .9 saja. Nanti saya akan tunjuk dengan cikgu di mana apa yang saya sebut sekarang ini. Okay. Kita pergi kepada tajuk yang saya nak tunjuk dengan cikgu nanti, bagaimana kita nak lihat apa yang saya sedang saya bagi tahu tadi. Okey, yang pertama. Yang pertama saya bagi tahu menggunakan link. Okey, pada paparan atas ini, okey, dekat browser, dekat ruangan ini, cikgu type perkataan forms form.google.com. Okey, bila cikgu type saja yang ini, maka cikgu akan terus masuk kepada website Google Form. Okey, kita tunggu sekejap saja. No. Dia akan terus bawa cikgu kepada Google Form. Kalau cikgu dah sampai sini, maksudnya cikgu sudah masuk ke dalam Google Form dan cikgu boleh start buat Google Form tersebut. Okey, jadi ini agak lambat sikit loading ini. Okey, ini adalah Google Form ataupun interface yang pertama akan kita jumpa bila kita nak hasilkan satu form yang akan kita bincangkan lebih lanjut selepas ini. Okey, cikgu tekan je butang tambah ini ataupun tambah lagi saya sebut sebagai butang tambah, maka cikgu akan dapat create satu form yang baru. Okey, seterusnya saya tunjuk lagi kaedah yang kedua, bagaimana cikgu nak masuk ke dalam Google Drive. Google Form melalui Google Drive. Okey, kalau Google Drive, kita akan biasa buka dengan URL. Kalau saya suka type terus driv.google.com. Okey, kita enter sini. Ini kaedah yang kedua seperti yang saya tunjuk dalam slide tadi, melalui kaedah daripada Google Drive. Contohnya kita dah buka Google Drive, kita dah dalam ruangan Google Drive, maka kita nak create
satu Google Form yang baru. Okey. Bagaimana nak mula? Sama sahaja macam kita buka dekat page Google Form tadi, kita ada satu juga butang new. Kalau cikgu tengok dekat sini, ini ada satu butang new. Cikgu tekan dia butang new dia. Tunggu sekejap, dia masih loading. Okey. Bila cikgu tekan butang new ni, lambat pula dia hari ni. Okey, cikgu tekan butang new. New. Okey. Dia akan keluar, bukan sini cikgu. Dia akan keluar sebelah bawah ni cikgu. Dia tak habis loading lagi. Tunggu dia habis loading dulu cikgu. Okey, dia keluar habis macam ni. Cikgu tekan lagi, pergi kepada more. Saya lepaskan sikit. Okey, bila cikgu tekan new tadi, dia akan keluar seperti ini. Dia tak nampak atas ni cikgu. Dia akan nampak pada paparan bawah ini, Google Form. Dan cikgu tekan yang ini, maka cikgu akan dapat create juga satu form yang baru. Saya tak tekan sebab saya akan tunjuk satu lagi kaedah bagaimana cikgu nak dapatkan, nak create satu form yang baru juga. Okay. Saya tak tekan yang ini, cuma saya nak tunjukkan saja dengan cikgu bagaimana kita nak cari ataupun nak memulakan Google Form itu tanpa kita melalui Google Classroom. Okey. Sekarang saya tunjuk kepada cikgu lagi yang disebut sebagai Google Waffle ini ataupun Google App ataupun nama senang dia, saya sebut ni 9 titik. 9 titik. Sini cikgu ada 9 titik. Okey, dekat sini cikgu akan nampak 9 titik. Cikgu tekan dekat sini. Okey, dekat sini pun juga cikgu boleh cari aplikasi Google Form. Sini cikgu. Dia ada dekat sini. Okey. Okey, itu adalah 3 langkah untuk cikgu mulakan Google Form. Jadi saya dah terang daripada link, seterusnya daripada Google Drive dan seterusnya daripada Google Application ataupun Google Waffle ataupun titik 9 ataupun 9 dot itu, maka kita dapat mulakan Google Form kita. Okey. Saya belum mula lagi cikgu. Saya set satu dulu. Seterusnya saya sambung untuk slide saya dulu. Okey, seterusnya kita pergi kepada yang kedua. Okey, saya akan terang berkaitan dengan setting ni. Untuk bahagian setting ini, yang ini cikgu akan nampak pada paparan sebelah atas Google Form. Paparan atas Google Form, bahagian atas pada Google Form tersebut, cikgu akan nampak satu per satu daripada ikon tersebut. Okey. Untuk yang bahagian link tadi, saya rasa cikgu tak ada, kalau cikgu ada pertanyaan, cikgu boleh komen pada ruangan chatting tersebut. Saya cuba jawab untuk berkaitan dengan memulakan Google Form tu tadi. Kalau tak ada, saya akan teruskan kepada menerangkan satu persatu bahagian chatting. Okey. Saya tunggu cikgu respon. Kalau tak ada, saya terus kepada yang nombor dua. Jadi tak ada soalan berkaitan dengan info untuk memulakan Google Form tu tadi? Ya, setakat ni tidak ada. Okay. Kalau macam tu, saya akan teruskan kepada penerangan pada bahagian setting ini. Dan bahagian setting ini juga, sebelum ini Mas Lee dah terang secara detail juga. Tetapi ada satu bahagian Mas Lee tak terang pada sesi kita yang ke-10 tersebut, iaitu pada bahagian quiz. Saya akan fokus kepada kuis nanti, tapi sebelum saya pergi ke situ, saya tunjuk dulu bahagian atas ini. Dah mungkin ramai di kalangan cikgu-cikgu yang sudah tahu satu persatu daripada ikon dekat depan ini. Tak apa, saya tunjuk dulu. Yang ini kalau orang putih sebut dia sebagai tim untuk tukar warna form tersebut ataupun cikgu nak letakkan, nanti saya akan tunjuk dengan cikgu, cuma saya tunjuk ikon dia saja. Okey, yang ini untuk tim. Ini cikgu nak preview borang tersebut. Seterusnya, ini option untuk setting. Dan yang satu lagi untuk cikgu nak hantar link tersebut, cikgu nak dapatkan link tersebut untuk dikongsikan kepada murid-murid ataupun nak dikongsikan kepada rakan-rakan yang lain. Dan yang 3 titik di sini juga, itu juga merupakan extra setting. Saya akan tunjuk satu persatu nanti cikgu. Dan yang hujung ini adalah ID kita. Bila cikgu klik, kalau cikgu guna ID MOE secara automatik, cikgu akan nampak email cikgu dekat situ. Okay, kita pergi kepada
Google Form kita tadi, eh apa nama tadi, kita pergi kepada apa yang kita dah buka tadi. Okey. Saya create dulu form, tadi tak sempat create lagi. Sekarang saya create satu form. Okey. Ya, saya create dulu satu form. Okey, tekan saja butang ini cikgu, maka form tersebut akan dijana secara automatik. Okey, tajuk. Pada hari ini kita nak buat quiz, so kita letaklah tajuk yang berkaitan dengan soalan. Okey, saya letak dulu. So, lari. Quiz. Okey, saya bagi contoh simple jadi tu. Okey, bila cikgu dah type contoh, maka cikgu nak tukar tajuk borang tersebut, cikgu klik atas sini. Dia akan tukar secara automatik apa yang cikgu dah tulis sini, cikgu klik atas, dia akan tukar apa yang cikgu dah klik dekat apa nama tadi, cikgu dah type dekat sini, dia tukar dekat atas. Tapi untuk kali kedua dia tak boleh lagi cikgu, sekali saja. Okey, tadi kita bercakap tentang bahagian setting. Okey, tetapi di sini saya ada satu lagi extra ini, ini adalah add-on. Add-on ini saya akan terangkan pada apa nama tadi, pada akhir sikit nanti, supaya kalau berkesempatan saya akan detailkan yang ini. Tapi kita pergi dulu kepada yang lebih penting. Okey, yang ini berkaitan dengan theme. Theme tadi merujuk kepada cikgu nak tukar warna. Okey, cikgu nak bagi biru, nak bagi hijau dan okey, dia akan bertukar ikut warna. Yang atas ini header. Kalau header, cikgu boleh masukkan gambar sendiri. Cikgu boleh masukkan apa-apa yang berkaitan dengan berkaitan dengan borang cikgu. Tetapi dia memang bagi satu gambar untuk kita pilih secara automatik. Yang ini kita tak payah upload. Yang ini kita klik saja, dia akan masuk dekat situ. Tetapi andai kata cikgu ada gambar sendiri, cikgu nak upload, cikgu tekan pada ruangan upload, cikgu pergi kepada browse. Bila cikgu pergi browse, maka kita akan pergi kepada di mana cikgu simpan gambar. Okey. Contohlah andai kata saya ambil yang ini sebagai contoh. Okey. Ini contoh saja cikgu. Okey, saya potong pada ruangan ini. Satu sini. Okey. Jadi, yang ini cikgu dah biasa buat. Jadi saya terangkan saja dekat tu dan. Yang ini pada ruangan header dia cikgu. Secara automatik header dia nanti dia akan letak gambar yang kita masuk ini. Dan seterusnya pada ruangan bawah ini cikgu juga boleh memilih jenis font yang cikgu nak guna. Dia tak banyak, ada 1 2 3 4 saja. Dia ada 4 saja pilihan, tetapi saya lebih suka guna yang basic. Nanti cikgu boleh cuba juga. Cikgu boleh pilih mana yang cikgu suka. Okey, saya tekan pada basic dan okey, seterusnya cikgu tutup. Dia tak perlu letak save cikgu. Dia automatic tu save. Maka sekarang cikgu dah ada header kepada form cikgu ataupun soalan cikgu, ataupun cikgu boleh letak logo sekolah ataupun cikgu boleh letak nama, dan yang ini cikgu boleh edit menggunakan pen sahaja. Cikgu buka Microsoft Paint itu, cikgu edit sedikit gambar, letak font yang ini, cikgu upload, dia akan naik ke atas ini. Okey, kita pergi kepada ruangan safety. Okey, team tadi sudah, sekarang yang ini preview. Yang ini pun mesti dah terang. Cuma saya ulang balik untuk mendapatkan mood cikgu dengan form ini kembali. Jadi saya ulang sedikit. Tekan butang video, maka form yang kita buat tadi, kita akan lihat bagaimana paparan orang yang menerima form, apa nama, form yang kita buat itu. Inilah paparan mereka ini. Dan satu lagi, kenapa ada butang ini? Ramai yang tanya, ada butang seperti ini. Yang ini sebenarnya sebab saya tadi preview, saya adalah author ataupun pemilik kepada form tersebut, maka akan keluar ini untuk edit form tersebut. Ini shortcut ya, pergi kepada yang ini tadi. Okey, jadi bila cikgu tekan pensel tadi, dia akan pergi balik kepada ruangan ini. Okey, jadi preview. Okey, saya tutup balik. Tak guna preview ni. Yang sepadan. Okey. Jadi, preview sudah. Sekarang saya pergi pada ruangan setting. Okey. Pada ruangan setting ni, cikgu. Ruangan setting, kita ada 1, 2, 3.
ada 3 tab untuk ruangan sesi. Ha, selebihnya rasanya Mas Ali dah terang, tapi saya ulang sekali lagi untuk memberi ulang kaji kepada cikgu ataupun mengingat kembali apa yang Mas Ali dah terang sebelum ini. Okey, yang atas ini dia akan masukkan satu ruangan dalam form cikgu, dia akan masukkan ruangan untuk masukkan email. Jadi siapa yang hantar form tersebut, dia mesti bagi email. Ini untuk collect email address ini. Bila cikgu tik ini, siapa yang nak hantar form, siapa nak hantar soalan tersebut, dia kena isi menggunakan email. Dia mesti letak email dalam form tersebut. Nanti saya akan tunjuk dengan cikgu. Okey, yang ini pun sama. Cikgu tik ini baru boleh tik yang bawah ni. Ini required sign in. Okey, yang ini kalau cikgu guna ID MOE, dia keluar macam ni. Tetapi kalau cikgu hanya gunakan ID Gmail biasa, dia tak ada pada ruangan ini cikgu. Ini tak ada. Jadi macam mana kita nak buka form yang kita buat itu kepada semua orang boleh akses. Semua orang boleh buat. Mudah saja cikgu. Cikgu antik saja yang ini. Cikgu antik yang ini, maka soalan yang cikgu buat tadi, semua orang boleh jawab. Okey, yang bawah ini cikgu, limit to one responses. Saya suka tick yang ini. Kalau cikgu buat ujian, saya rasa cikgu kena tick yang ini. Kenapa cikgu tick yang ini? Bila murid dah jawab ujian, contohnya dah masuk sekali dalam ujian, dia dah jawab. Kalau cikgu tak tick yang ini, dia akan jawab sekali lagi, dia boleh hantar 2 kali. Jadi mungkin 2-3 kali dia hantar pentaksiran tersebut, mungkin data cikgu, cikgu tak perasan lah nama murid. Kalau dah nama banyak, jadi nama tak banyak, cikgu perasan. Jadi cikgu tick yang ini, maksudnya dia hanya boleh hantar sekali sahaja menggunakan satu ID. Okey, yang bawah ini edit after submit. Maksudnya bila cikgu dah hantar form tersebut, cikgu masih boleh edit form tersebut bila cikgu buka balik link yang telah kita beri ataupun yang telah kita edar. Jadi dia akan dapat apa nama, macam contoh cikgu tersalah isi IC, cikgu tersalah isi nama, cikgu boleh pergi balik kepada link tersebut, link yang kita share ataupun link yang cikgu share ataupun murid share tersebut. Dia pergi balik kepada link tersebut, maka dia dapat edit semula yang ini. Okey, seterusnya yang bawah ni, see summary, chart and text responses. Yang ini tak, saya tak pasti juga cikgu. Yang ini mungkin lebih kepada apa yang cikgu dah hantar, dia terus kepada ruangan responses tersebut. Dia akan nampak berapa orang dah hantar ini, berapa dah buat ini. Dia ada peratus ataupun pie chart ataupun bar chart yang menunjukkan responses ada hantar kepada Google Form tersebut. Yang ini saya akan tunjuk dengan cikgu nanti mana paparan ini akan nampak. Yang ini hanya untuk responses kita cikgu ataupun murid yang dah hantar respon. Ini setting untuk kita tunjukkan kepada mereka. Tapi kalau saya untuk ujian, yang ini tak perlu cikgu. Tak perlu kita suruh budak edit lagi. Sebab dia mereka tak boleh edit sebab kita buat dalam bentuk pentaksiran. Okey, seterusnya pada ruangan presentation. Okey, show progress bar, maksudnya mereka akan nampak bawah itu berapa muka surat lagi, berapa muka surat lagi. Yang ini show progress bar. Shuffle question order. Yang ini rasanya tak perlulah cikgu. Kalau cikgu nak cuba, tak apa. Cikgu boleh buat. Okey, yang bawah ini, ini notice yang cikgu akan terima ataupun notice yang akan murid itu terima selepas dia hantar form tersebut. Dia akan bagi tahu terima kasih. Terima kasih. Cikgu boleh edit, cikgu boleh bagi apa-apa kata dekat situ. Dan cikgu boleh type. Maka bila murid itu dah hantar soalan tersebut secara automatik, mereka akan nampak ataupun mereka akan dapat mesej ini selepas mereka hantar. Okey, yang ini mesti dah terang. Yang hari tu dia tak terang yang ini. Okay. Ini yang saya fokus pada hari ini. Tapi mukadimah dia panjang pada ruangan yang ini. Tapi tak apa. Saya saya pergi satu persatu terang dengan cikgu. Okey. Pada ruangan quizzes ini, cikgu kena tick yang ini. Ini penting untuk membolehkan cikgu menjadikan soalan itu soalan quiz. Soalan yang boleh semak markah sendiri ataupun boleh bagi markah apabila murid hantar soalan tersebut. Kalau soalan yang berbentuk objektif cikgu, sepanjang yang saya cuba, semua soalan objektif kita dapat gunakan Google Form. Tetapi kalau soalan subjektif, ada sedikit tengkangan dia cikgu. Kalau saya dah cuba, yang paling banyak tengkangan adalah soalan matematik.
Tapi tak apa, nanti kita cuba juga. Mungkin cikgu lepas tengok perkongsian daripada saya, mungkin cikgu ada idea bagaimana cikgu nak menghasilkan soalan subjektif daripada Google Form ini. Okey, bila cikgu dah tick yang ini, maka Google Form ataupun form yang cikgu buat sudah akan menjadi soalan quiz ataupun soalan ujian ataupun soalan pentaksiran. Kalau kita tengok di sini, assign a point value to question and allow auto grading. Okey, quiz option. Yang ini cikgu jangan tekan. Yang ini bila cikgu tekan, dia akan sukar untuk buka quiz tersebut sebab quiz tersebut akan hanya dapat dibuka menggunakan Chromebook. Tapi apa yang kami pernah cuba sebelum ini, kami tak pernah tekan yang ini dan kami tidak ada Chromebook. Jadi tak pernah tekan. Jangan kacaulah yang ini cikgu untuk soalan kepada murid-murid kita supaya cikgu pun tak gelabah bila murid tak dapat jawab soalan. Okey, yang sini penting cikgu. Yang dua ni penting. Release grade. Okey. Nanti kita akan cek, nanti saya akan terangkan soalan suggestive. Di sini penting cikgu kena ingat ruangan release grade ini. Okey, yang pertama, bila cikgu buat soalan objektif sahaja, soalan multiple choice ataupun soalan dua pilihan, maka cikgu tick yang atas ini. Kalau cikgu nak tick yang bawah ini pun tak jadi masalah. Tapi dia kena minta email. Tetapi kalau cikgu nak markah itu auto sebab cikgu dah check cantik-cantik, tak perlulah nak tunggu cikgu semak dulu baru bagi markah. Cikgu tick yang atas ini. Immediately after each submission. Sebut tu beli-beli tu. Okey, bila cikgu dah tick yang ini, bila murid tu submit saja, maka dia terus dapat markah. Okey, manakala yang kedua ini, yang ini kita akan guna apabila cikgu membuat soalan subjektif. Terutamanya bahasa Melayu lah senang menggunakan subjektif untuk Google Form ini. Bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia. Okey, nanti saya akan cuba tunjuk dengan cikgu contoh soalan dan bagaimana kita nak menyemak soalan subjektif ini. Okey, seterusnya, respondent can see a missed question. Yang ini kalau untuk ujian, letak je. Kalau buat form biasa, letak je. Correct answer ni, kalau saya, kalau dalam ujian, tak perlu letak cikgu. Nanti dia dapat jawapan. Bila kita dia dah submit, dia akan nampak jawapan mana yang betul, jawapan mana yang salah. Jadi, Google Form itu akan tunjuk dengan murid-murid, dengan student kita. Ini jawapan dia sepatutnya A, tapi dia letak B. Jadi, dia dah dapat jawapan daripada soalan tersebut. Jadi, cadangan saya buang yang ini. Point value, berapa jumlah markah pada satu soalan. Yang ini terpulang dengan cikgu, cikgu nak tunjuk ataupun tidak. Kalau cikgu nak tunjuk, cikgu tik. Kalau tak, cikgu buangkan saja tik tersebut, maka cikgu tak tunjukkan jawapan kepada murid. Okey, dan seterusnya, yang lain kita buat macam ini dulu sebab kita nak buat soalan objektif dahulu. Okey. Selepas cikgu dah setting cantik dekat sini, dah tik-tik dekat sini, jangan pangkah dulu cikgu. Bila cikgu pangkah, sia-sialah cikgu setting tadi. Cikgu kena pergi butang safe sebelah atas. Butang safe sebelah atas. Okey, saya besarkan sikit supaya cikgu lebih jelas. Ini butang safe sebelah ni. Ada butang safe dekat sini. Okey. Okey, sekarang kita dah masuk kepada ruangan setting. Yang berkaitan dengan setting yang pertama ni tadi cikgu. Kan saya bagi tahu ada extra setting dengan setting yang biasa. Okey, yang ini saya tutup dulu. Okey, seterusnya saya pergi kepada yang ini setting kedua, nanti saya bagi tahu dengan cikgu. Settling ini. Yang ini masa ni pun dah tunjuk, tak apa saya demo sikit saja. Untuk buat apa nama tadi, buat ulang kaji, buat imbasan kembali. Okey, nak hantar link kita ada dia 1, 2, 3 di sini. Ada 3. Tapi yang senang, kalau cikgu nak hantar guna email, cikgu guna ini, kena isi email, ajuk email dan cikgu isilah apa yang cikgu nak bagi tahu dekat sini. Okey, seterusnya yang ini. Ini link yang akan kita kongsikan kepada murid-murid kita. Tetapi malangnya link ini agak panjang. Kalau kita kongsi melalui WhatsApp sahaja, tak jadi masalah. Murid tekan dari WhatsApp itu, dia terus buka form. Tetapi kalau kita kongsi secara verbal ataupun secara mulut saja ataupun kau buka ni, yang ini tak boleh. Nanti saya akan masuk kepada QR code dan juga shorter link. Kalau kita tengok dalam ni juga, kita pun ada shorter link. Tapi shorter link ini, dia masih lagi menggunakan susunan huruf dan abjad, huruf besar, huruf kecil dengan nombor ini, masih lagi sukar untuk kita ingat.
Dan pada yang hujung nanti, ada satu slot nanti, saya akan terang dengan cikgu bagaimana kita nak pendekkan link ini, bagaimana kita nak tukar dia menjadi QR code supaya senang. Kalau dalam WhatsApp, cikgu hantar QR code, siapa yang terima dalam telefon itu buka QR code, dia tak boleh buka sendiri, dia kena pinjam telefon orang lain untuk buka. Jadi cikgu hantar sesuai link sahaja. Yang guna QR code itu bila cikgu dapat tayangkan secara ramai-ramai, itu boleh guna QR code. Okey. Seterusnya, saya tutup yang ini. Link yang akan kita copy, yang ini. Dan ini contoh link, saya dah buka. Ini link panjang dia, ini link pendek. Dua-dua cikgu boleh guna. Okey, saya tutup dulu. Dan setting yang ketiga ni. Setting yang ketiga ni banyak. Yang seterusnya di sini, cikgu boleh cubalah nanti. Cuma, apa yang saya nak highlight dekat sini, dekat form ini, cikgu tengok satu persatu ikon ni, cikgu boleh faham maksud setiap fungsi ini. Tetapi, apa yang saya nak tekankan dengan cikgu di sini, yang ini, add collaborative, kalau tak silap, collaboration. Maksudnya, bila cikgu tekan yang ini, okay, saya tekan dulu, saya tunjuk dengan cikgu. Bila cikgu tekan yang ini, maksudnya, cikgu nak ajak 2-3 orang. Contohnya, saya nak ajak Masli. Saya nak ajak Masli untuk bantu saya tema ataupun hasilkan borang ini bersama-sama. Jadi, dekat sini, saya akan masukkan nama Masli. Okey, masukkan nama Masli. Okey, specific people. Jadi, macam mana specific people? Okey. Salah, bukan itu, sorry. Tak nampak cikgu dah terlalu besar. Sini tadi kita kongsikan dalam bentuk link. Kita boleh bagi sesiapa yang yang kita nak bantu untuk akses menggunakan link. Tetapi kalau untuk Google Form cikgu, jangan kongsikan melalui link. Cikgu kongsikan menggunakan email dia. Sini cikgu masukkan nama. Address dia, kalau saya masukkan ID saya sendiri contoh. Saya masukkan ID Gmail biasa. Okey. Dah masukkan dekat sini dan cikgu letak ataupun tekan butang send. Dan di sini dia hanya satu saja cikgu, can edit. Okey, lepas tu cikgu letak ataupun cikgu tekan butang send. Kalau cikgu nak buat copy untuk diri sendiri dulu supaya anda kata borang tersebut dah rosak ataupun form tersebut tak boleh guna lagi, cikgu send a copy to myself. Maksudnya cikgu tekan yang ini, cikgu tekan butang send. Okey, saya letak send. Okey, maksudnya saya sudah bagi kebenaran kepada ID ini untuk bersama dengan saya membuat ataupun mengubah ataupun menambah apa yang ada dalam Google Form tersebut. Okey. Cikgu boleh masukkan nama-nama yang lain dekat bawah ini. Okey, nanti saya tekan. Okey, selesai pada ruangan yang ini. Dan yang selebih ni tadi saya rasa cikgu boleh cuba sendiri nanti. Saya tak detailkan. Dan yang ini ID cikgu. Okey, ini cikgu nak check betul tak ID cikgu guna tu. Contohnya cikgu nak guna ID MOE, yang inilah tempat cikgu semak dia ada dekat sini. Okey, berkaitan dengan setting. Setakat ini berkaitan dengan setting semua jelas. Saya harap cikgu jelas. Kalau ada soalan, cikgu boleh komen kita pada ruangan YouTube tersebut. Okey, sambil-sambil cikgu mendengar saya bercakap, mohon jasa baik cikgu tekan butang subscribe. Kalau kita yang menonton sekarang ini dah ada 596, setiap penonton itu tekan butang subscribe supaya channel Masli ini dapatlah hit lebih ramai. Dan cikgu, bila cikgu tetap butang subscribe, maka cikgu akan dapat info terkini ataupun notifikasi berkaitan dengan bengkel-bengkel yang kita akan buat pada masa masa hadapan. Cikgu letak je butang subscribe itu, tak bayar cikgu, cikgu tekan saja subscribe. Okey. Tak ada soalan? Okey, nampaknya komen semua bagi tahu jelas. Jadi saya pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita tengok slide dulu. Okey. Ya, kita pergi kepada soalan objektif. Yang ini memang kita dah biasa buat dulu. Tapi pada bengkel kita, pada yang salah tak silap, saya pun lupa tarikh bengkel yang hari itu. Tapi siri yang ke-11 yang disampaikan oleh Masli sendiri, ramai yang bertanya macam mana nak masukkan gambar dalam Google Form. Okey, nanti kita akan tunjuk dengan cikgu satu persatu bagaimana masukkan gambar dalam Google Form. Seterusnya, kita nak pilih jawapan. Tadi kita letak gambar pada soalan. Ini cara dia. Yang seterusnya, saya akan tunjukkan juga bagaimana kita nak letak gambar pada pilihan jawapan.
Dan seterusnya setting pada bahagian markah dan ataupun kita tambah section. Kenapa saya letak section dekat sini? Tak apalah. Mungkin terkalah type yang section itu. Tak apa, saya tunjuk juga nanti. Okey, kita pergi kepada borang kita tadi. Okey, sekarang saya nak soalan berkaitan objektif. Soalan senang ni cikgu, objektif. Sebab itu saya bagi tahu, andai katalah satu hari nanti murid-murid kita ada akses semua internet, dekat sekolah semua ada komputer, cikgu buat soalan objektif, guna Google Form sahaja cikgu. Murid-murid duduk depan komputer, bagi masa, start. Kita jawab guna Google Form, maka kertas tak payah nak nak beli kertas baru. Jadi kita jimat untuk beli kertas. Dan satu lagi yang paling senang, cikgu dapat markah on the spot. Jadi mudah kerja cikgu, mudah kerja murid. Sebab soalan subjektif, objektif sahaja. Okey, kita pergi kepada tajuk yang kita nak bincang. Ini kita benda lain pula. Okey, soalan objektif. Okey, kita pergi kepada soalan objektif yang pertama. Saya cari contoh soalan dulu cikgu. Saya dah kumpulkan soalan. Okey, saya pergi kepada soalan ini bahasa Malaysia ni cikgu. Saya dah tukar bahasa Melayu ke bahasa Malaysia? Bahasa Melayu. Ada sebut bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Tak apa, yang penting. Okey, saya letak dulu soalan saya dalam notepad ini cikgu. Okey, saya masukkan daripada notepad. Sebab bila masuk daripada notepad ini, lebih senang untuk kita copy berbanding kalau kita masuk dalam Word. Ini sekadar pandangan saya lah cikgu dan pengalaman-pengalaman saya. Okey, cikgu copy. Macam mana nak copy? Cikgu boleh klik mouse, tekan copy. Ataupun cikgu tekan butang control dengan C serentak. Control C. Maka cikgu copy. Sekejap, saya klik balik. Control C. Okey, cikgu pergi balik kepada borang cikgu tadi. Mana borang tadi? Okey, borang dekat sini. Cikgu sampal. Okey. Perlu tak kita letak nombor cikgu? Kalau saya cikgu, saya tak letak nombor. Saya biarkan soalan di situ saja. Supaya kalau ada nombor pun masih juga mereka akan dapat lihat satu persatu soalan. Kalau cikgu rasa nak cantik, cikgu boleh letak nombor. Jadi sekarang ini dah ada soalan, kita nak masukkan pilihan jawapan. Tapi cikgu kena lihat pada ruangan ini. Ini yang cikgu kena pilih, yang multiple choice. Pilihan dui pilihan ataupun ABCD itu. Jadi cikgu masuk pada ruangan sini. Yang ini pun cikgu tak payah letak ABCD. Cikgu letaklah jawapan dia, nanti murid akan pilih jawapan dia. Jadi kalau kita nak type satu-satu, letih juga kerja tu cikgu. Jadi macam saya bagi tahu cikgu tadi, copy, tampal dekat notepad, copy, pastikan dia ABC, jangan disambung ke belakang ni cikgu. Kalau dia sambung panjang-panjang macam ini, nanti cikgu susah nak copy dia. Kalau macam ni, dia akan sebaris dapat ABC tu serentak dia dapat. Okey, kita pergi kepada form tadi. Okey, saya letak sini. Dia akan terus masuk 400 kali cikgu. Okey, dah keluarlah ABC dekat situ. Selesai soalan satu. Okey, untuk memudahkan cikgu menyiapkan soalan ini, cikgu kena setting dulu pada bahagian saya terlupa letak butang save lah cikgu, minta maaf. Saya sendiri pun lupa butang save. Saya tak jadi quizzes. Tadi dah bukan main lagi bagi tahu dengan cikgu, sendiri pun tak buat. Okay, correct answer, point value, next question. Okay, seterusnya cikgu letak butang save. Butang save. Tadi saya bagi tahu dengan cikgu, butang save, saya sendiri tak save. Okey, bila cikgu letak butang save tadi, di sini dia dah akan tunjuk total point. Dia akan nampak dekat sini total point. Okey, jadi bila cikgu dah setting kepada soalan quiz tadi ataupun setting quiz tadi, maka dia akan keluar answer key dekat bawah ni cikgu. Okey, cikgu klik dekat sini. Okey, cikgu klik dekat sini, adjust dulu markah, berapa markah cikgu nak bagi. Okey, kita bagilah dalam 4 markah. Saya nak bagi 4 markah. Okey, lepas itu cikgu nak tanda jawapan yang mana satu. Yang ini maksudnya ini jawapan dia. Sekarang Edina, saya cari jawapan mana satu. Jawapan Edina dipilih sebagai olahraga di sekolah pada tahun 2020. Pernah dapat, belum ataupun pernah. Okey, ini jawapan.
bila ini sebagai jawapan dia, secara automatik kita tick dekat sini, maka dia akan highlight ini sebagai hijau. Jadi apabila murid nanti menjawab jawapan B ataupun pernah ini, maka dia terus dapat 4 markah. Cikgu tak payah kira lagi. Dia terus dapat markah 4. Lepas itu cikgu letak butang dan. Okay. Dah selesai satu soalan. Okey, nak buat lagi dua lagi soalan. Okey. Tadi kita dah setting cantik cikgu. Jadi yang bahagian markah tadi kita dah set semua. Kalau cikgu guna butang new question ini, cikgu kena setting balik. Jadi cadangan saya, cikgu copy sahaja. Copy, kalau di sini dia sebut duplicate. Okay. Tapi cikgu pergilah kepada tajuk yang seterusnya, soalan seterusnya. Salin lagi. Masuk lagi. Okey, sudah. Dan jawapannya, yang ini cikgu buang awal-awal lah. Saya tak sempat buang yang ini tadi. Okay. Saya tak perlu letak ABC tu cikgu. Sebab ABC tersebut, tanpa ABC tersebut, kita pun dapat pilih jawapan yang betul. Okey, kat sini. Baik, kat sini. Maksudnya yang ini kita kena padam. Tak boleh selectkan, kena padam dulu. Okey, kena padam. Padam. Okey. Baik. Dia jadi keluar 4 sekali. Jawapannya tadi adalah B. Cikgu pergi answer C. Pergi kepada B. Okey. Kalau cikgu lihat sekarang ini, dia ada dua jawapan. Kalau murid tekan satu ini masih pernah, dia betul juga. Kalau dia tekan lagi masih sedang, dia pun betul juga. Tapi cikgu kena untick satu jawapan. Baru dia akan bagi, maksudnya dia hanya satu ini sahaja jawapan yang betul. Yang lain tadi adalah salah. Okay. Seterusnya, ini dua contoh soalan objektif. Apa yang saya bagi tahu cikgu tadi, bagaimana pula soalan yang bergambar? Okey, kita tambah lagi soalan. Okey, kalau nak soalan seterusnya, kita tekan lagi butang. Yang ini jangan lupa letak done cikgu, nanti cikgu tak boleh edit soalan. Dan ini selepas cikgu edit pada ruangan markah. Okey, seterusnya saya pergi pula kepada soalan yang yang memerlukan kita masukkan gambar. Okey. Soalan ini saya nak masukkan gambar terlebih dahulu. Jadi kita klik pada ruangan di tepi ini. Ada ruangan dekat tepi ini, ada ikon. Ini gambar lah biasanya yang macam ni. Kita tekan dekat sini. Dia akan buka satu window yang pop up lagi. Dia akan minta kita masukkan gambar. Cikgu boleh masukkan melalui URL, melalui kamera. Foto ini maksudnya foto Google. Yang ini kalau umur panjang murah rezeki, kita bengkelkan juga satu hari nanti. Yang ini dari Google Drive, yang ini Google Image Search. Okay. Tetapi hari ini saya fokus kepada kita cari dalam komputer saja. Ataupun cikgu boleh check dekat sini. Okay, saya browse dulu, tunjuk dengan cikgu supaya cikgu nampak lebih jelas. Mana soalan saya tadi? Okay, sini. Okey, saya ambil soalan satu. Ini dah pergi soalan matematik dia. Saya tunjuk gambar saja cikgu untuk memberi gambaran kepada cikgu. Okey, bila saya dah masukkan gambar, saya akan upload gambar tersebut. Okey, ini gambar dia. Okey, jadi cikgu boleh typelah soalan atas ini. Nyatakan DC. Okay, ini soalan matematik pula cikgu. Tak apalah kita lompat-lompat. Nyatakan sim objek tersebut. Kalau salah spelling, tak apa juga, maafkan saja dulu. Kadang untuk kita berkongsi. Okay, cikgu taklah jawapan dekat sini. Jawapan ini ialah 35. Jadi saya ubah sini lah. 35 ke yang selebihnya. 40 ke okey, cikgu tak nak 4, cikgu nak 3 saja boleh cikgu pangkah dari sini. Okey, untuk markah dia, cikgu check balik sini, answer C, tapi kita dah pilih jawapan yang answer C dekat sini tadi. Okey,
kat sini dah kita dah tanda jawapan betul, maka markah pun kita dah bagi 4 juga, maka cikgu letak butang dan. Okey, maka siaplah soalan yang memerlukan cikgu masukkan gambar tetapi masih lagi dalam format objektif pilihan jawapan. Okey, seterusnya saya pergi pula kepada bagaimana pula soalan yang jawapannya adalah A, berbentuk gambar. A gambar ni, B gambar ni dan C gambar ni. Okey, saya tunjuk lagi dengan cikgu. Kita copy je yang ini, tak jadi masalah. Copy sahaja. Okey, saya salin juga soalan. Hari tu saya sudah salin soalan. Sekejap saya cari dulu. Okey, antara berikut yang mana objek paling ringan. Pergi kepada soalan matematik lagi dulu. Okey, cikgu type dekat sini. Copy dekat situ. Yang ini gambar ni tadi kan kita copy dari atas sebab tu datang. Cikgu delete je. Delete. Maka yang ini kita nak masukkan gambar pada muka. Okey. Ada satu dekat tepi tu. Add image. Add image. Add image. Kalau cikgu nampak saya zoomkan sikit. Okey. Add image. Jadi cikgu tekan butang. Dia sama juga proses macam tadi cikgu. Macam cikgu masuk yang gambar first tadi. Dia kena keluar yang macam ini. Dan cikgu tekan butang. Kalau saya nak browse ataupun drag pun boleh sebenarnya. Okey, saya cuba guna option drag dulu. Sebab saya dah sebut tadi tapi saya tak guna. Sekejap dulu. Okay. Saya dah kumpul soalan dalam sini. Saya kecilkan sikit screen. Yang ini tadi fungsi drag ni tengok. Drag a file here. Okay. Ini soalan satu. Nope, sorry, salah. Okay. Tunggu dia upload sekejap. Okey, dia dah masuk soalan satu. Okey, ini maksudnya A tadi. Yang bawah ni pula masuk juga padam yang ini. Masuk gambar juga. Tapi dia proses yang berulang lah cikgu. Cikgu ada banyak masa, tak apa. Buat sikit, buat perlahan. Okey, break lagi gambar dua. Okey. Ini pun lagi senang supaya cikgu tak payah nak browse mana-mana. Dia terus jumpa dalam tu. Okey, dua dah. Sekarang pergi lagi soalan yang ketiga. Ketiga. Oh. Salah-salah. Saya kena tekan dulu. Sekejap. Sekejap ya. Sekejap keluar. Sekejap lagi. Tunggu dia upload. Dan seterusnya cikgu. Cikgu boleh letak sehingga 4. Yang mana tu paling ringan. Okey, okey, dah ada jawapan. Okey, boleh. Kalau dah ada jawapan sekarang, okey, saya besarkan semula. Okey, kita dah ada A. Ini adalah mungkin A, B ataupun C, tapi dia tak tulis A, B, C. Cikgu, itu dia beza Google Form. Dia tak ada A, B, C. Tetapi yang penting dia murid tengok je gambar ini, dia terus tick yang ini nanti. Dia akan terus tick sebagai jawapan dia. Okey, kalau kita tengok sini, kita kena set sebab tadi setting ini adalah setting soalan sebelum ini. Jadi kita cari objek mana yang paling ringan. Okey, objek paling ringan adalah yang ini, 35 gram. Okey, saya kena edit pada answer key. Pada answer key dia, yang mana betul? Yang di atas betul. Yang di bawah, salah. Okey, seterusnya, kita letak butang. Dan, okey. Itu berkaitan dengan soalan subjektif. Setakat ini cikgu jelas. Okey, saya bagi peluang dengan cikgu respon kalau ada persoalan. Dan dalam ruangan chatting itu juga ada cikgu Noh Samiza, ada cikgu Wong Hukir, ada cikgu Syamwandi, ada cikgu Lee juga, dan mereka boleh menjawab juga respon cikgu daripada ruangan chatting. Kalau tak ada apa-apa soalan, dapatkah kita edit saiz gambar yang di-upload? Untuk cikgu edit saiz gambar yang di-upload, sebelum cikgu upload gambar tersebut, cikgu kena kecilkan dulu saiz tersebut. Agak-agaklah cikgu saiz mana yang cikgu nak guna. Cikgu sukat dulu, setting elok-elok dulu, baru cikgu dapat upload. Kalau option dekat Google Form ni, dia tidak ada option untuk rescale ataupun cikgu tukar saiz dia. Sebab sekejap, saya cuba cikgu. Saya tak pernah cuba. Saya cuba kalau jadilah cikgu.
Dapat cikgu. Sorry. Ha, dapat cikgu. Selama ni saya tak pernah cuba cikgu. Terima kasih soalan cikgu. Kerana hari ni juga saya belajar daripada soalan cikgu. Dapat cikgu, cikgu boleh rescale kat sini. Tarik dekat nak biru ni. Tak kena pula kesel. Hai. Okay. Tarik. Dapat cikgu. Ini kaedah dia. Okay. Rasanya menjawab soalan cikgu. Okay. Seterusnya, kan saya bagi tahu tadi mana tempat boleh add kolaborator. Yang situ tadi cikgu, cikgu boleh add pada ruangan setting. Okey, saya tunjuk saja cikgu, nanti cikgu explore. Dekat sini cikgu. Pergi titik tiga ni, cikgu add kolabor. Dia tak keluar penuh ni cikgu. Ada gambar orang, kepala dua orang, kepala hitam, kepala putih. Cikgu tekan ni. Cikgu cuba. Di sini cikgu boleh add kolaboratif. Maka cikgu boleh masukkan siapa yang cikgu nak kongsikan form tersebut ataupun cikgu nak pairing lah dengan tiga orang cikgu. Saya buat nombor satu sampai nombor tiga, you buat nombor empat sampai nombor lima, nanti dia buat nombor enam sampai nombor tujuh ataupun nombor sepuluh sekali. Jadi orang tersebut boleh ditambah seperti itu dan mereka boleh edit secara serentak kalau tak silap saya. Pada pendapat saya, pada pilihan jawapan juga boleh gantikan A pada option. Ya, option itu cikgu, dia tak keluar bila cikgu masukkan pada gambar tersebut. Dia tak keluar. Ataupun cikgu nak letak nama, contohnya pada bahagian gambar tersebut. Contohnya yang ABC, gambar ABC ni tadi. Okey, yang sini, cikgu boleh bagi nama. Okey, ini gambar A, gambar B, ataupun A, ataupun B, ataupun C. Terpulang kepada cikgu. Mana satu yang cikgu rasa sesuai ataupun mana satu yang cikgu rasa paling menarik bagi murid-murid kita. Sebab cikgu lagi tahu apa yang keperluan murid-murid kita. Okey. Tadi ada juga saya sebut butang section dari cikgu. Ya. Okey, saya masuk. Sebab baru saya ingat kenapa saya letak butang section itu tadi ataupun perkataan section itu tadi. Okey. Dalam Google Form cikgu, kita boleh buat banyak section. Kalau cikgu tengok borang survey yang apa nama tadi, borang survey yang kita borang survey yang kita lihat itu mana tu lupa. Dia banyak section. Bila ada section itu cikgu, macam mana kita nak buat section dia? Dia ada tepi ni cikgu. Okey, saya tunjuk dengan cikgu tempahkan sikit. Ini adalah add section. Okey, hari ini saya tunjuk dengan cikgu juga. Saya pergi, dia kena pergi ruangan bawah sekali soalan. Cikgu letak butang section. Okey, ada soalan yang akan saya jawab juga lepas ini. Okey, saya kecilkan balik. Jadi sekarang saya sudah pada section yang kedua. Okey, maksudnya section yang kedua ini adalah soalan subjektif. Okay, saya bagi tajuklah. Subjektif. Okey, jadi ada yang bertanya berkaitan dengan kalau ada soalan satu, yang satu roman, dua roman, tiga roman, empat roman itu, kalau saya lah cikgu, soalan itu cikgu crop sahaja gambar tersebut, cikgu masukkan dalam format gambar. Sebab cikgu nak type soalan seperti itu, kalau saya, saya ada malas sikit menaip. Jadi kalau cikgu crop jadi gambar, maka cikgu akan dapat ya dalam bentuk soalan yang lengkap. Checkbox. Itu soalan sebab 1, 2, 3 itu dia ada, ya ada. Kalau saya lagi itu saya hanya dapat kongsikan apa yang saya pernah buat. Kalau soalan yang ada 1 roman, 2 roman. Nampaknya Cikgu Samhiza pun ada komen dekat situ bagaimana nak hasilkan guna checkbox. Yang checkbox ini saya tak explore banyak sangat Cikgu. Jadi saya tak dapat nak cakap detail. Kalau Cikgu berkesempatan, Cikgu boleh cuba bahagian checkbox ini. Bagaimana nak masukkan soalan yang ada roman, huruf roman, satu, roman dua, roman tiga dan sebagainya. Jadi pada ruangan pilihan jawapan nanti, cikgu hanya pilih bagi pilihan daripada roman, angka roman tersebut sahaja. Kalau saya cikgu, saya lelah nak fikir, saya guna sahaja crop gambar. Nanti saya akan ajar cikgu bagaimana nak crop gambar dengan mudah. Ini saya belajar daripada Mr. Lee. Bertahun-tahun dah saya pegang komputer, tak pernah tahu ada fungsi seperti itu. Nanti saya ajar dengan cikgu.
bagaimana kita nak crop gambar dengan mudah. Sebelum ini saya hanya tahu butang print screen, lepas tu tampal dekat pen, potong dekat pen, crop dekat pen. Rupa-rupanya ada cara yang lebih senang. Okey. Okey, kita pergi dulu kepada slide kita. Mana slide tadi? Okey. Yang ini saya dah terang satu persatu. Nampaknya tak ada soalan lagi. Kita pergi kepada slide yang seterusnya. Jika ada 40 soalan dapat dikira skor jadi 100%. Boleh je cikgu, cikgu Kelvin Y tu. Kalau 40 soalan cikgu nak kira sebagai 100%, cikgu bagilah setiap soalan berapa markah. Jadi cikgu setkan satu soalan itu berapa markah untuk satu soalan. Tetapi cikgu tadi tak ada nombor perpuluhan. Tapi saya tak pernah cuba juga. Boleh tak letak nombor perpuluhan? Nanti kita cuba cikgu. Boleh tak letak pada ruangan markah itu tadi, kita letakkan nombor perpuluhan. So, okey. Kita pergi kepada soalan subjektif. Soalan subjektif ini yang ditunggu-tunggu. Bagaimana kita nak menyemak yang paling kita tanya-tanya. Tetapi kalau kita nak buat soalan, senang je buat soalan. Copy dan terus letak soalan. Itu cara soalan subjektif. Okey. Soalan bergambar. Yang berkaitan dengan soalan subjektif ini nanti, kita akan pergi kepada soalan bergambar. Setting markah. Bagaimana markah itu kita nak settingkan setiap markah dalam soalan yang kita buat. Saya dua kali pula setting markah tu. Tak apalah cikgu, mungkin saya dah mengantuk ni, tertaip dua kali. Okey, kita pergi kepada browser kita tadi untuk tunjukkan soalan yang ini. Okey, soalan subjektif. Jadi kita mula. Okey. Ada soalan, ada cikgu tanya macam mana nak type pecahan dalam Google Form. Yang ini memang pasti saya akan sentuh nanti cikgu. Yang itulah saya nak bagi tahu cikgu bagaimana nak guna Google Form itu untuk terang pada cikgu. Guna formula matematik, tapi saya tak tahulah formula untuk sekolah menengah cikgu. Tapi andai kata sekolah rendah, rasanya dapat semua kita guna fungsi yang akan saya terangkan sebentar sahaja nanti. Okay, cikgu tunggu sebab kita ada habis soalan subjektif itu, baru saya akan tunjuk dengan cikgu bagaimana kita nak selesaikan soalan yang melibatkan pecahan. Terutamanya cikgu matematik lah yang paling dilema dalam soalan pecahan dalam Google Form ini. Okey, kita pergi kepada yang subjektif ini. Saya pilih soalan daripada subjek Bahasa Malaysia lah cikgu, sebab soalan Bahasa Malaysia ini yang banyak menggunakan bentuk subjektif. Okey, kalau subjektif juga untuk matematik cikgu, saya pernah juga terfikir nak buat soalan subjektif melalui kertas dua matematik itu, tetapi macam sukar je. Sebab kalau kita buat secara online seperti ini, kita tidak dapat lihat bagaimana murid kita membuat jawapan. Dan mereka pun tak boleh hantar langkah kerja mereka kepada kita melalui Google Form. Kalau kita nak suruh mereka setiap soalan itu upload, kita sendiri yang tentara nanti cikgu. Jadi cadangan saya, kalau cikgu rasa dapat memikirkan method untuk soalan matematik, cikgu boleh cuba buat soalan subjektif daripada Google Form. Tetapi kalau Bahasa Malaysia ataupun Bahasa Melayu, rasanya boleh. Okey, sekarang kita tengok bagaimana dapat. Saya hanya bagi cadangan cikgu. Andai kata cadangan saya tak berapa bernas, cikgu tambah baik cadangan saya supaya idea tersebut semakin baik dan cikgu boleh aplikasikan. Okey, kita pilih soalan. Tambah soalan. Okey, untuk soalan subjektif. Bagaimana kita nak set soalan subjektif? Sudah semestinya kita tak guna multiple choice. Kita akan pergi kepada short answer. Sebut short tu salah. Okey. Contoh soalan. Saya carilah cikgu contoh soalan daripada okey, BM. BM. Okey, saya ambil satu. Okey, contohlah cikgu, saya ambil yang ini. Soalan BM. Nanti saya akan campur-campurlah cikgu ah. Bagaimana contohnya, tapi dia tak direct kepada satu soalan. Saya letaklah sini soalan subjektif. Yang ini cikgu boleh ubah juga nanti. Subjektif. Okey. Jadi yang ini dia kata garis, tetapi kita tukarkan type.
type, type, B ke B, type. Hah? B, ah, type. Type, kata kerja yang paling sesuai dalam ayat di bawah. Okay, B, bukan. Jadi kita pergi balik kepada kertas soalan kita tadi. Saya jumpa kertas soalan ni cikgu, siapa owner dia, minta halalkan saya guna untuk kongsi. Salin saja sini cikgu, salin kopi. Lepas itu cikgu bal kata-kata di sini. Ha, sebab tu saya bagi tahu tak susah untuk soalan saja. Tip buat soalan. Cuma masalah kita menyemak sahaja. Okey, dah. Sama juga macam soalan yang kita hantar tu cikgu, budak gaji. Tetapi kalau online ni mereka tak boleh garis, mereka hanya boleh typekan saja. Jadi type lah, mereka akan type jawapan dekat bawah ini nanti. Okey, ini soalan contoh macam ni. Tapi bila kita dah letak macam ni, dia ada satu yang ini automatic cikgu. Saya pun tak tahu apa nama option ini sebab saya lihat saja, tak pernah detail dengan benda ini, tapi saya pangkah saja. Tetapi kalau cikgu nak masukkan soalan itu dalam bentuk nombor, cikgu boleh on tu tadi. Secara automatik, apa yang boleh di-type sini adalah nombor sahaja. Okey. Jadi, nak letak jawapan. Macam mana nak letak jawapan? Okey, cikgu type the answer key. Yang ini, senang sebab soalan ini, dia tak ada pemboleh ubah yang banyak. Jawapan pun tidak ada yang lari daripada soalan. Jadi, kita boleh masukkan terus jawapan kepada soalan ini. Okey. Fahci membantu ibu. Meletakkan di atas sendiri. Okey, ini jawapan. Copy dia yang ini. Copy ni, Ctrl C, tampal ke sini. Okey, dah. Cikgu dah masukkan jawapan. Apabila murid itu menaip perkataan meletakkan, maka secara automatik, murid tersebut akan dapat betul. Ataupun ada kemungkinan-kemungkinan yang lain, murid itu letak butang apa nama, letak noktah hujung dia. Cikgu nak masuklah satu lagi. Kita jangkakan. Ini soalan yang akan kita jangkakan. Murid menjawab kemungkinan-kemungkinan jawapan yang murid kita akan beri kepada soalan kita nanti. Tapi tak apa cikgu. Sebab yang ini nanti kita boleh edit manual. Cikgu boleh ubah lagi. Kalau cikgu rasa jawapan murid tersebut boleh diterima lagi, cikgu boleh setting pada bahagian markah. Okey, tadi kita nak tanya, dapat tak muakkah kalau kita letak sifar perpuluhan dua? Dapat cikgu? Ha, ada yang tanya soalan kalau 40 soalan nak 100 markah. Jadi, cikgu bahagilah 40 tu per 100. Ha, 40 per 100, berapa satu soalan daripada soalan cikgu? Ha, maka dia akan dapat kira terus markah tersebut. Okey, itu pada cadangan saya cikgu. Sebab kalau cikgu tak tanya tadi, selama ini saya tak pernah terfikir pun nak bagi markah sifar perpuluhan ataupun sifar perpuluhan, nombor perpuluhan. Okey, yang ini saya akan tunjuk dengan cikgu nanti bagaimana kita nak semak. Okey, kita pergi dari contoh soalan yang lain. Okey, sekejap cikgu, saya tengok soalan dulu kalau ada soalan. Boleh buat tapi cikgu perlu semak. Cikgu boleh buat tapi cikgu perlu semak jawapan, tak boleh buat auto. Ya, yeah. Untuk soalan suggestive itu cikgu, memang kita tak boleh nak autokan markah dia. Nah, tapi kalau macam ini tadi, kalau cikgu rasa tak ada lagi jawapan-jawapan, kemungkinan-kemungkinan jawapan lain, kita boleh letak auto juga. Tetapi kita ada satu lagi soalan yang kemungkinan dia tidak, kita tak dapat nak letak auto. Kita cari lagi jawapan lain dulu. Okey. Contoh, contohlah saya ambil yang ni. Okey. Boleh tak guna? Okey, saya ambillah gambarlah cikgu. Contohnya saya nak ambil gambar ini. Okey. Sekarang saya tunjuk dengan cikgu fungsi yang saya baru belajar dengan Mas Lee tu. Terima kasih Mas Lee. Okey. Nak zoom pun salah tekan butang. Zoom sikit, tak sikit gambar, nanti kita reduce size dia. So, kita nak ambil gambar ni besar. Okey. Iaitu ni dia cikgu. Cikgu tengok betul. Cikgu type je dekat sini. S N I P snipping tool. Okey. Betul-betul senang. Rupa-rupanya ada fungsi dalam komputer ni senang, tak tahu lama ni. Okey.
Bila cikgu dah buka snipping tool, cikgu tekan je new, dia akan jadi kabur. Yang ini abaikan cikgu. Sekarang kita nak crop dia. Crop. Cikgu pun dapatlah gambar tersebut. And then, dia buka satu lagi window baru. Okay, kita tengok window baru. Sekarang cikgu set lah. Set. Okay, kita nak letak nama apa. BN. BN gambar. Okay. Set. Okay. Minimize ni cikgu sebab kita akan guna lagi nanti. Okay. Kita pergi balik kepada borang tadi. Okay. Okay. Yang ni done. Kita dah letak. Okay. Kita nak soalan seterusnya. Okay. Yang ni kita padam juga multiple choice. Kita pilih short answer. Okay. Sekarang cikgu masukkan gambar. Okay, masuk gambar dulu. Okay, saya drag gambar dari sini. Mana tadi gambar ni? Tunggu dia loading sikit. Okay, saya drag dalam. Okay, tunggu upload. Okay, dah keluar. Ha. Besar sangat gambar dia tu. Ha, nasib cikgu tadi tanya soalan. Kita kecil-kecil lah. Baik. Okey. Dan tajuk soalan itu tadi. Lepas ini. Ha, cikgu salib. Copy. Soalan. Dan jawapan. Macam mana dengan answer C dia cikgu? Okay, kita klik answer C dia. Okey, cikgu bagi markah dulu. Okay, markah ini kita nak bagi dia 4 markah. Okey, kita letak dia. Ha, yang ini tak payah bagi markah cikgu sebab soalan dia nanti kebarangkalian soalan ataupun jawapan murid yang kita beri nanti agak sukar kita ramal. Biarkan dahulu cikgu sebab kita akan semak kemudian. Kita akan semak kemudian dengan menggunakan fungsi yang akan saya fungsikan dengan cikgu selepas ini. Okey. Seterusnya kita cari pula soalan yang lain. Cari pula soalan BM yang lain lah. Saya suka pergi dengan BM ini. Okey. Kalau soalan yang ada teks yang panjang seperti ini cikgu, macam mana kita nak masuk? Gunalah snipping tool tadi cikgu. Snipping tool tadi. Okey. Mapping tool. Okey, kalau kita nak mapping tool tadi, yang kita jangan tutup tadi dah keluar balik sini. Saya tekan butang new. Okey, saya crop lagi. Okey, okay, saya dah crop. Save. Save di end. Okey, save. Jadi minimize. Okey, minimize. Ini, okey. Sekarang kita pergi kepada soalan yang keluar dan okey, seterusnya kita tambah soalan. Okey, soalan seterusnya kita tukar format jawapan short answer. Okey, masukkan gambar. Kita ada dekat satu jam lagi cikgu sebelum kita tamat. Kita ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 lagi yang belum saya sampaikan kepada cikgu. Saya harap saya dapat habiskan semua. Okey. Kita tunggu siap. Tengah loading. Kan? Gambar dah keluar. Gambar besar. Sekejap. Maklumlah dah belajar daripada cikgu tadi, saya pun dah pandai kecilkan gambar. Pasal si hidung cikgu. Okey, soalan dia tadi. Baca perbualan di bawah dan kemudian jawab soalan. Masukkan ke atas. Okey, buang. Sekarang selesai. Sekarang jawapan dia, soalan dia dekat bawah. Soalan dia apa?
Apakah yang sedang dilakukan oleh Tok Wan? Macam mana kita nak masuk ruangan dari kita? Ya. Mana lagi kita nak letak di sini? Di sini kan letak jawapan. Jadi, kalau cikgu rasa lebih mudah tadi, cikgu grup sekali dengan soalan tersebut. Tapi kalau macam ini dah terlanjur, ini macam mana kita nak letak? Tak apa cikgu. Kita gunalah description ini cikgu. Masukkan description. Letak bawah ini. Sekurangnya murid kita dapat message yang kita nak bagi tahu. Tapi yang ini akan jadi tulisan agak kecil. Tapi mungkin daripada idea saya ini tadi, cikgu boleh ubah supaya soalan cikgu lebih kreatif daripada apa yang saya kongsikan. Okey, selesai soalan seperti itu, soalan suggestif. Okey, saya cari lagi contoh-contoh yang lain. Okey, yang ini, jangan lupa cikgu pangkah yang ini. Nanti jawapan dia nak dalam nombor saja. Sebab yang ini dia setkan satu variable kepada jawapan tersebut. Dia tak nak jawapan dalam betul perkataan. Dia hanya kena dalam nombor saja. Ataupun dia nak dalam kataan saja. Jadi kita tak payah letak yang ini. Minta maaf. Okey, seterusnya soalan yang lain pula. Okey, soalan betul atau salah. Kalau soalan betul salah ni cikgu, kalau saya suka guna multiple choice lagi. Maksudnya betul dengan salah, jadi murid akan pilih. Sebagai contoh, kita ambil yang ni. Okey, kita masukkan description ni. Description. Okey. Title, bukan description, title. Okey, cikgu masukkan dekat sini. Okey. Bertuliskan betul bagi pernyataan yang betul dan salah bagi pernyataan yang salah berdasarkan petikan. Okey. Bila cikgu dah masukkan yang ini, baru cikgu masukkan soalan ini tadi. Okay, saya dah tambah soalan, tunggu tak keluar lagi. Okay, add question. Okay, sekarang cikgu pilih balik daripada betul atau salah tadi. Ini sekadar cadangan saya lah cikgu. Kalau cikgu ada idea yang lebih benar, cikgu boleh ubah idea saya supaya kertas soalan cikgu nanti lebih elok daripada saya. Ini letak betul. Betul. Awak tak salah. Yang ini cikgu letaklah automatik. Dapat berjimat cermat. Betul. Okey. Maka jangan lupa. Okey, kita letak tempatkan. Tengok lagi contoh lain, macam mana soalan yang tak dapat masuk. Okey, kalau macam ini, yang ini cikgu petikan yang panjang ni cikgu. Macam mana cikgu nak masukkan petikan yang panjang? Saya pun tak pernah buat petikan panjang, tapi saya cubalah cikgu. Ataupun kita copy habis yang ini cikgu. Copy habis. Tapi saya tak pernah cuba yang ni cikgu, cuma saya lebih prefer cikgu guna crop sahaja gambar, maka cikgu lebih senang untuk masukkan dalam Google Form. Okey, saya cubalah cikgu, kalau tak jadi maafkan saya sebab saya tak ajar BM cikgu. Okey. Dia macam ni lah cikgu, kalau cikgu copy panjang berjelah-jelah-jelah-jelah macam ni, tapi tak apa, boleh cuba je cikgu. Okay, kita enter sikit. Macam mana jadi dia nanti, saya pun tak tahu juga. Nampaknya tak boleh. Okay. Selebihnya kita letak pada ruangan description. Okay, kita masuk description. Ini sekadar cadangan saya saja di gua. Okey, lepas ni saya akan tunjuk dengan cikgu bagaimana kita nak semak jawapan yang diberi oleh murid kita.
Okay. Jadi jawapan dia mestilah dalam bentuk short answer. Tetapi soalan tadi kan berulang-ulang. Kalau macam tu, cikgu kena bagi notis dekat sini ataupun masukkan dekat sini merujuk kepada petikan. Merujuk kepada petikan supaya cikgu tak payah type 2-3 kali. Tetapi ini sekadar cadangan sahaja cikgu. Dan kalau ada idea yang lebih bernas, cikgu boleh ikut idea cikgu sendiri dan menambah baik idea yang saya kongsikan. Okey, sekarang kita nak tengok bagaimana kita nak tema sebenarnya. Okey ya. Sekarang kita pergi kepada setting ni tadi. Mungkin saya tak ingat ubah setting. Okey. Okey, memandangkan saya ada letak soalan objektif dengan soalan subjektif, jadi saya kena ubah bahagian yang ini dulu. Kena tick yang ini dan kena ada satu lagi pada ruangan quizzes. Tik satu lagi dekat sini. Yang tadi kalau objektif saja, cikgu boleh letak atas sini. Kalau cikgu ada buat soalan subjektif dengan objektif dengan subjektif dan tik yang ini. Later, after manual review, cikgu letak di sana. Okay, sekarang saya nak cikgu tolong bantu saya untuk jawab soalan supaya kita tengok bagaimana kita dapat bagaimana kita dapat menyemak soalan subjektif. Saya tak ajar BM cikgu, mungkin saya akan jawab, mungkin jawapan yang saya kongsi nanti adalah salah. Okey, sekarang saya akan kongsikan soalan ni dengan cikgu. Saya preview dulu. Cikgu tolong hantar jawapan kalau cikgu tengok menggunakan telefon dan sebagainya. Okey. Okey, ini soalan yang saya hantar. Sekarang saya akan hantar dalam QR code dengan cikgu. Cikgu scan saja screen tersebut. Okey. Kalau tak boleh, saya macam mana nak besarkan lagi. Itu saja yang boleh besar. Nampak tak cikgu dekat screen? Tak boleh besar. Saya save image dulu. Saya besarkan dulu. Okey, saya besarkan. Okey, cikgu boleh scan. Dan jawab sikit lah cikgu. Kita nak tengok bagaimana soalan subjektif itu kita bagi markah. Okay, cikgu. Saya bagi masa cikgu untuk scan sekejap. Ada perkongsian daripada Cikgu Dayang Siti Khadijah untuk soalan subjektif itu beliau bagi tahu tak perlu letak markah. Okey, tadi saya dah letak markah, mungkin saya tak perasan yang itu, tapi mungkin kita akan cuba lepas ini kita lihat dapat ke tidak bahagian markah tersebut. Tapi seharusnya kalau ikut Cikgu Dayang Siti Khadijah, beliau dengan pastinya dah confident yang ini tak perlu letak markah, kita akan cuba lepas ini. Dan tadi saya dah letak markah, tak apa, kita tengok apa di sebaliknya. Okey, cikgu dah scan. Okey, sekarang saya tengok respon daripada cikgu. Okey, ada seorang responses. Okey. Cukup, ada dua orang sponsor pun sudah cukup. Okey, sekarang saya akan tunjukkan dengan cikgu bagaimana kita menyemak. Okey, pada ruangan quiz kita tadi ataupun soalan kita tadi, question, kalau question yang macam ini, bila cikgu tekan pada responses, dia jadi macam ini. Okey. Sekarang kita nak semak. Bagaimana kita nak semak? Kalau tadi objektif memang dapat markah terus, dia keluar dekat sini. Tetapi kalau subjektif. Okey, subjektif, cikgu pergi kepada individual. Cikgu klik sini. Pada bahagian individual itu, cikgu boleh pilih
murid. Okey, murid mana yang cikgu nak semak dulu? Sebab yang ini dia ada bagi email sahaja. Okey, saya letak yang murid ni lah, yang ID murid ni. Okey. Okey. Tadi, iyalah, saya tak letak nama lah. Betul juga soalan tak ada nama tadi cikgu. Jadi, tak apalah. Anggaplah itu kesilapan saya tadi. Okey, jawapan satu. Ini objektif, saya rasa dia automatik, kita abaikan. Yang automatik kita abaikan dan kita nak pergi kepada soalan subjektif. Okey, contohnya di sini. Okey, jawapan jawapan yang ini adalah salah. Kalau salah, macam mana kita nak komen? Kita bagi tahu dekat sini. Feedback. Jawapan salah. Jawapan salah. Saya guna huruf besar cikgu, tak apalah, untuk tunjuk dengan cikgu dulu. Cikgu save. Jawapan salah. Tak save, sorry, tak lagi. Jawapan anda salah. Okey. Save. Okey, save. Dan ya, yeah, markah cikgu ubah dekat sini. Dia pergi naik atas lagi. Okey, cikgu tak payah hantar lagi. Cukuplah untuk saya tunjuk. Nanti dia akan turun naik bila saya tengah semakkan, bila cikgu tengah hantar. Okey, mana tadi soalan ni? Okey. Okey, saya tutuplah cikgu lah. Tutup sekejap supaya dia tidak ganggu. Sebab sekarang ini rakan-rakan cikgu telah mengisi pada Google Form tersebut. Sebab itu saya ada masalah sikit untuk akses ya. Okey, saya tunjuk dulu. Okey, kalau cikgu tengok di sini tadi, kita boleh komen kepada jawapan murid tersebut. Jadi cikgu boleh komen, cikgu boleh bagi tahu mana satu salah, mana satu yang betul, dan saya tak tambah markah tadi cikgu. Okey. Andai kata jawapan betul. Okey. Kat sini jawapan betul. Okay. Oh iyalah, kita tak letak markah. Kita tak boleh nak masukkan markah dekat sini. Boleh. Okey, boleh masuk markah dulu. Kalau cikgu rasa jawapan betul. Tak boleh. Dia tak boleh letak kosong cikgu. Dia kena letak markah juga. Andai kata yang ini. Okey, kita tengok contoh yang ini. Okey, jawapan ini adalah, anggaplah jawapan ini betul cikgu. Okey, kita exit back. Bagaimana kita nak bagi markah? Betul. Betul. Lepas itu kita save. Lepas itu kita bagilah markah. Okey, nak bagi berapa? Kita bagi 2. Okey, secara automatik murid ini, walaupun di sini dia letak salah, markah murid ini akan bertambah pada ruangan yang atas ini nanti. Jumlah markah dia akan bertambah nanti. Okey, nanti cikgu tengok. Dan cikgu boleh cuba sendiri. Okey, contoh betul. Yang ini tadi, okey, ini tadi dah hilang lagi. Tadi dah letak dah. Mungkin ada orang lain ni. Sebabkan tadi dia dah bertukar-tukar, ramai sangat responsor tadi menyebabkan dia tukar. Cikgu, komen saja sini. Betul. Betul. Apa yang saya terang dengan sini, harap cikgu dapat nampak dengan jelas. Dia ada keluar. Oh ya, yeah, letak butang save. Okey, lepas itu cikgu edit markah dia. Dia turun naik ni cikgu sebab dia masih menerima responsor daripada cikgu. Jadi, cikgu bagilah markah yang sepatutnya kepada jawapan yang betul. Kalau jawapan tak tepat, cikgu bagi 3. Okey, dan save. Okey, selesai. Okey, kalau dah selesai seperti ini, maka tugas yang seterusnya. Apa yang perlu cikgu buat seterusnya? Ialah, saya tak semak habis cikgu. Cikgu boleh cuba nanti. Cikgu hanya untuk objektif ini, komen bagi markah. Komen bagi markah. Komen dekat sini. Lepas tu, adjust markah. Kalau betul-betul salah, tak payah nak komen lah cikgu. Memang salah. Kalau andai kata jawapan dia boleh diterima, maksudnya jawapan dia betul, cikgu tambah markah. Kalau sini tadi 4, letaklah 4 markah penuh. Okey, seterusnya, bila proses cikgu menyemak ini semua dah selesai,
Maka ada satu yang dekat atas ni cikgu. Nah, release code. Okey, cikgu tekan butang release code ni. Maka bila cikgu tekan butang release code ni, cikgu boleh pilih murid mana yang cikgu nak hantar jawapan ni tadi. Andai kata cikgu siap semua dah semak, cikgu dah semak satu persatu, cikgu dah review satu persatu, maka cikgu tick lah semua. Cikgu tick semua. Cikgu tick dekat sini, maka semua ini akan terima kalau cikgu dah semak semua. Tapi andai kata cikgu nak hantar seorang sahaja, cikgu untick ni dulu. Cikgu tick seorang saja. Okey, ini mesej cikgu. Seterusnya, dia ada satu lagi butang. Selepas cikgu dah release markah tu tadi, ini cikgu pilih seorang saja. Cikgu send email and release. Jadi, secara automatik dia murid yang dah kita semak tadi akan dapat salinan seperti ini cikgu. Salinan dia sama seperti yang kita lihat sekarang ini. Murid sudah lihat yang ini dan dia juga sudah lihat markah yang kita berikan kepada dia. Okey. Untuk soalan sajetif, setakat ini cikgu ada soalan. Kalau ada soalan, cikgu boleh komen dan saya cuba jawab setakat mana saya dapat jawab. Okey, cikgu boleh komen. Okey. Macam mana kalau budak murid saya guna handphone dan handphone dia bukan account MOE, cikgu perlu ubah setting dia. Ya, ya. Dah cikgu Nasamiza dah jawab itu. Okey, saya tunjuk juga alang-alang cikgu Nasamiza dah tunjuk, dah jawab. Sebenarnya seperti yang saya terang dari awal tadi cikgu, saya dah sentuh yang ini tadi. Setting ini tadi, andai kata murid tu jawab melalui MOE, cikgu untick yang ini. Kalau murid itu jawab menggunakan bukan email MOE, cikgu untick. Cikgu biar dia putih macam ini dan mengelak murid itu jawab dua kali, cikgu letak limit responses. Ini menjawab soalan kalau murid yang bukan menggunakan ID MOE, dia menggunakan email yang lain, maka dia boleh gunalah langkah yang saya terang kepada cikgu sebentar. Okey, ada soalan lain? Ada soalan lain? Kalau tak ada, kita teruskan kepada plot formula matematik. Boleh dalam sesi untuk antik layar, betul. Okey. Tak ada soalan juga? Kalau tak ada, kita teruskan kepada slot yang seterusnya. Kalau tak ada, cikgu komen dulu supaya saya terus kepada slot yang seterusnya. Okey. Rakan-rakan kita dekat YouTube juga ada menjawab persoalan cikgu. Kalau saya tak terjawab soalan tersebut. Okey. Kalau macam tu, kita teruskan kepada yang berkaitan dengan formula. Sebenarnya saya dah masuk kepada slot yang keempat juga tadi, cikgu. Bagaimana menyemak markah untuk sajetif. Nampaknya saya terlompat satu slot. Tapi tak apa, kita lompat ke seterusnya nanti bila kita dah selesai slot yang keempat. Tadi soalan saya tadi, cikgu, yang silap dia, saya tak letak ruangan nama. Sebab tadi saya nak buat, saya tunjuk cara saja cikgu. Biasanya tak pernah lupa pada ruangan nama ni cikgu. Dan andai katalah saya tunjuk juga dengan cikgu, kalau soalan kita dah siap cantik-cantik-cantik, atau macam ni, tiba-tiba tak letak nama. Jadi cikgu tambahlah dalam quiz tersebut. Saya cek dulu yang ni. Cikgu tambahlah dalam question, bahagian question ini. Cikgu tambah lagi satu soalan bawah ini. Dekat sini, cikgu tambah. Tambah je dekat sini. Okey. Tetapi mana dia pergi? Tak keluar lagi. Tak ambil lagi. Add question. Tak keluar pula. Apa ada kesan ni tak hidup?
Kita keluar tu. Tapi ni ada keluar satu soalan dekat kita dia. Saya, bila saya tukar kuning ni jadi masalah pula. Ah sini kan bawah ni. Ah patut tak keluar. Ah ni dia tu. Ada bawah ni. Okey, cuba letak macam nama. Nama Muhib. Okey, jawapan short answer. Okey. Short answer, jawapan answer C dia. Yang ni cikgu kena ingat. Answer C pastikan kosong bahagian nama ni. Dah. Okey, tetapi soalan ini dia dekat bawah tadi cikgu. Tariklah cikgu bagi ke atas. Okey. Ni dia naik atas. Yang ni saya sudah tekan tadi dia pergi bawah. Ini dia yang ni. Okey. Dan okey, satu saya lupa dulu bahagian responses ini. Cikgu nak tengok keseluruhan markah murid. Sebab yang ini tadi dia dah set manual, dia tak nampak. Jadi cikgu klik yang ini. Yang ini mesti dah terang dulu. Yang ini dia hantarkan maklumat ataupun markah murid-murid dalam Excel gitu. Dalam Google Drive kita, bukan Excel tapi Google Sheet, dia akan create satu folder ataupun file yang di bawah Google Spreadsheet ini. Di situ ada semua maklumat-maklumat maklumat yang telah dihantar oleh murid. Di sinilah cikgu akan dapatkan senarai nama murid dan markah yang diperolehi oleh murid yang isi ujian yang cikgu buat. Okay. Kalau kita guna Google Form cikgu, kita boleh import sahaja secara automatik, markah ini akan pergi kepada kita punya Google Classroom. Bukan Google Form, Google Classroom. Kalau kita buat quiz daripada Google Classroom, secara automatik yang ini akan diimport terus. Dan satu juga saya ingin kongsikan dengan cikgu, apabila kita dah buat banyak-banyak quiz ni, kita nak masuk pula dalam Google Classroom. Boleh tak? Boleh cikgu. Apabila cikgu masukkan form tersebut ke dalam Google Classroom, ada bahagian setting pada form tersebut akan ditukar secara automatik oleh Google Classroom tersebut. Jadi kalau lepas ini cikgu cuba masukkan dulu soalan tersebut ke dalam assignment quiz dalam Google Classroom. Cikgu add form yang cikgu dah buat ini tadi, secara automatik ada ruangan setting dia telah diatur oleh Google Classroom itu sendiri. Lepas ini cikgu boleh cuba, saya tak tunjuk yang ini sebab saya kena habiskan yang tajuk seterusnya. Okey, saya teruskan kepada slide kita yang sebenarnya tadi kita tertinggal sebenarnya. Saya dah lompat kepada slide yang ke yang ini tadi cikgu. Saya dah lompat kepada slide ini tadi bagaimana semak soalan suggestif, tapi saya termasuk ke dalam slide yang ke yang saya terang sebelum ini. Jadi yang saya akan terangkan yang ini. Soalan matematik. Yang ini tadi dah tanya bagaimana nak jawab soalan ataupun bagaimana kita nak buat soalan yang berkisarkan tentang soalan matematik. Okey. Formula pula. Kita akan menggunakan add-on yang diberi nama Equatio. Okey, saya sebut pun tak betul ni pun. Sekejap. Saya salin dulu supaya saya boleh salin. Okey, sekarang saya akan tunjukkan dengan cikgu bagaimana kita nak dapatkan equation itu. Okey. Yang ini quiz kita tutup, yang ini kita tutup. Ini kita tutup. Okey, ini kita tutup. Baik. Tak apalah cikgu, biarlah. Saya guna sesuai yang kuning ni sebab dia tak jadi sensitif lagi di mana ruangan dia. Saya kasi cikgu tak nampak. Okey, di mana kita nak masukkan add-on. Okey, kalau saya suka terus add-on menggunakan Google ini. Okey, sebab kita dah tahu nama yang kita nak cari tadi. Jadi kita tak susah lagi nak cari. Jadi sini kita type web store, S-E-O-R-E, web store Chrome. Chrome. Okey, cikgu tunjuk. Saya tunjuk dengan cikgu. Okey, web store Chrome. Okey, cikgu type cikgu. Enter. Okey,
Okay. Bila cikgu dah type web store form, cikgu pergi kepada Google Chrome web store. Okay, click ni. Cikgu letak di sini. Yang saya dah copy tadi cikgu. Jadi cikgu search lah. Okay, tekan enter search. Okay, ini dia cikgu. Cikgu salin. Kalau cikgu nak buatkan, buatkan pun boleh juga. Equal show map map digital. Okay, ini saya boleh cuba juga cikgu. Cuba macam seronok dia. Jadi saya kongsikanlah dengan cikgu sebab ramai yang tanya macam mana soalan matematik. Sebab cikgu Syam sebelum ini dalam bengkel dia juga ada juga menjelaskan tentang add-on seperti ini untuk soalan yang berkisarkan tentang soalan matematik. Okay. Equal show. Sebut saya pun salah juga cikgu. Okay. Bila cikgu dah buka dalam Chrome, cikgu hanya tekan kepada add to Chrome. Bila cikgu dah add, dia akan download. Dia download, terus dia akan install. Bila dia dah install, dia akan ada sebelah atas ini cikgu. Dia ada sebelah atas. Tak keluar. Dia setelah ni cikgu, saya zoom sikit. Bila cikgu dah install, dia ada dekat sini. Ni dia keluar equation. Tak keluar pula mouse ni. Sekejap cikgu, saya tukar mouse ni dulu. Saya tukar kuning supaya cikgu boleh nampak. Tiba-tiba tukar kuning, dia jadi tak sensitif. Okay. Yes, haraplah kecil saya nampak dia. Okey. Sekarang bila cikgu dah install bahagian ini tadi, dia akan jadi dia bagi tahulah red now. Kalau cikgu dia bila cikgu dah buka dia nanti, bila kita guna dia nanti, dia akan minta cikgu klikkan account Google yang cikgu benarkan untuk Equatio ini akses kepada apa bahagian account Google yang cikgu guna untuk buat form tersebut. Okey, saya akan tunjuk dengan cikgu bagaimana kita nak guna aplikasi tersebut ataupun add-on tersebut. Okey, sebagai contoh sekarang. Okey, andai katalah cikgu, saya nak ubah soalan ini jadi soalan matematik. Okey, saya ambil yang tadi gambar. Okey, yang inilah saya ubah jadi soalan matematik ini. Okey, saya tak nak guna yang ini. Saya ubah. Okey, saya nak tukar jadi soalan matematik. Jadi, sekarang ini saya nak tulis pecahan. Sebab cikgu tadi ada tanya berkaitan dengan pecahan. Jadi, bila cikgu dah install, dia jadi biru ni cikgu. Biru, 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 biru. Okey, tekan je biru ni cikgu. Tekan biru, tunggu dia loading sekejap. Okey, maka dia ada di bawah ni cikgu. Bila dia cikgu dah install, dia ada biru dekat sini, dia ada pada ruangan bahagian bawah ni cikgu. Okey, bagaimana nak guna? Okey, cikgu klik sini. Okey, contohlah saya nak type 3. Senang je type dekat keyboard dia cikgu. Cikgu type 3, saya nak nombor 3 1/2 tambah dengan 4 1/2. Okey, 3 cikgu spacing, cikgu type 1, cikgu slash tu, slash 2. Jadi cikgu spacing lagi, tak boleh spacing. Tak ke tengah ni, space, cikgu letaklah butang tambah. Tambah space, cikgu type lagi 3. Lepas tu spacing, lepas tu cikgu type 1, lepas tu cikgu letak sang slash. Macam mana slash ni? Yang macam ni cikgu, yang garis-garis lurus melintang itu. Silang. Jadi 2. Okey. Lepas tu, jangan type lagi, saya akan jadi nombor tu bertambah bawah tu cikgu. Cikgu klik ni dulu, spacing, baru cikgu letak sama dengan. Okey, macam mana nak masuk? Tenang tu cikgu, insert. Tunggu sekejap. Okey, lepas tu cikgu letak tang, insert, dah masuk sebagai soalan cikgu. Simple gitu. Okey, andai katalah formula matematik itu cikgu tak jumpa, cikgu susah sangat, kita boleh bagi fungsi yang ini cikgu. Ada fungsi yang ini, fungsi yang ini tangan ni cikgu. Okey, saya pasang dulu yang ini.
Okey, fungsi handwriting. Okeylah, saya nak 2 kuasa 2 darab dengan 3 kuasa 3. Okey, saya tulis tadi 2 kuasa 2. Okey, dah ada sini juga. Lepas tu tambah simple je tu. Tambah 3 kuasa 3. Inilah contohlah dia go. Sama dengan okey, siap. Ha, jadi insert mana saya letak tadi ya. Saya bagi contoh je cikgu, saya tak buat soalan yang sebetulnya dan cikgu boleh explore selepas ini bagaimana penggunaan-penggunaan yang seterusnya. Insert. Okey. Bila insert ya. Ha, tunggu sekejap. Ha, dia insert sendiri cikgu, automatic dia bagi jawapan. Ha, okey. Mana tadi? Ha, ni dia cikgu. Ha, okey. Okey, itulah matematik cikgu. Tapi ada lagi contoh yang lain. Okey, kita saya tunjuk dia dengan cikgu. Ada satu lagi yang saya lupa. Ini ruangan ini, insert math space ni. Ini saya tak ikut habis cikgu, tapi saya pernah cuba semalam. Dia akan buka satu lagi tab yang baru di mana ruangan itu lebih besar dan cikgu boleh edit. Cikgu cubalah. Yang pentingnya kalau saya terang semua, cikgu dah tahu semua, tak excited juga. Bagus cikgu cuba sendiri. Okey, yang ini cikgu guna fish input. Saya tak pernah cuba dia. Yang ini dia dalam bentuk yang macam ini. Supaya senang cikgu edit. Ini persamaan dalam bentuk pada keyboard. Dia akan jadi macam ini. Jadi kalau cikgu ubah dekat sini, ini contohlah dia jadi 4. Automatik ini jadi 4. Dia memudahkan cikgu lah sebenarnya. Yang ini cikgu ubah jadi 5. Dia tu jadi 5 sini. Ini saya pun tak pandai nak istilah dia cikgu. Let's take. Dan yang dalam telefon, yang ini cikgu boleh pairingkan dalam telefon. Cikgu scan yang ini, cikgu scan guna telefon, automatik dalam telefon cikgu, cikgu boleh buat formula tersebut guna tangan kot. Saya tak explore cikgu. Jadi cikgu cubalah. Mana tahu hasil perkongsian kita hari ini, cikgu lagi advance daripada saya menggunakan special ni. Okay. Dan terus saya habiskan yang ini. Okay. Setakat ini, ada lagi soalan yang berkaitan dengan soalan matematik. Okay, write using mouse if there is no any pen to write. Kalau cikgu guna mouse memang slow, tapi kalau cikgu guna stylus pen tu ataupun digital pen itu senang cikgu. Beli satu cikgu dari China. Tak sampai 200 satu cikgu. Dari China. Kalau cikgu nak beli brand in China, tapi yang brand yang betul-betul yang cantik itu, Wacom dan sebagainya itu, itu memang 300 ke 400 satu. Tapi kalau buat masa sekarang ini, cukuplah apa yang ada. Cikgu boleh guna mouse untuk cikgu tulis. Okey, kita tengok lagi soalan yang lain. Kenapa tak dapat online guna laptop? tak pasti juga masalah ni cikgu, kenapa tak boleh online guna laptop. Okey, faham. Okey, tengok. Saya nak tanya yang cikgu tunjuk ni hanya soalan melibatkan pecahan saja dan tidak ada perkataan lain. Kalau soalan penyelesaian masalah yang melibatkan pecahan, okey, cikgu Ron. Kalau soalan yang melibatkan ayat sekali dengan pecahan, option yang senang, crop sahaja soalan itu, cikgu Ron. Crop soalan itu, adjust size supaya sama dengan size tulisan. Sebab kalau kita nak isi setiap satu persatu itu, letihlah kerja kita cikgu. Jadi, bagus cikgu crop sahaja. Jadi, kalau cikgu crop sahaja, maka cikgu terus dapat semua konten dia. Kalau saya rasa nak masuk satu persatu, dia memang sebenarnya kalau yang advance kepada Google Form ini, kita boleh buka dalam bentuk skrip. Kalau lagi skrip itu, kita pun tak faham. Saya sendiri pun tak faham juga. Yang itu mereka boleh buat sebenarnya. Tapi prosesnya terlalu panjang. Kalau kita nak masukkan sekali formula-formula itu ke dalam ataupun nombor-nombor tersebut ke dalam ayat matematik tersebut. Tapi cadangan saya lah cikgu, kita crop menggunakan snip tool tadi. Maka cikgu akan dapat masukkan dalam soalan tersebut. Kalau teknik lain, rasanya tak dapat lagi lah rasanya. Ini yang saya tahulah cikgu. Andai kata cikgu ada lagi pengetahuan yang lebih, cikgu boleh kongsikan juga dengan kita supaya kita mendapat idea daripada perkongsian cikgu ataupun daripada pertanyaan-pertanyaan yang cikgu ajukan kepada kita. Okey.
Sekarang dah 11.15 ribu. Okey, seterusnya kita pergi kepada, setakat ini saya teruskan ataupun cikgu ada lagi soalan? Kalau saya teruskan, cikgu komen dulu untuk saya teruskan kepada ruangan untuk hantar link ini. Okey, ada soalan cikgu? Kalau tak ada, saya teruskan. Okey, saya tunggu cikgu respon. Okey, Mas Ali ada soalan? Mas Ali? Soalan berkaitan tidak ada. Tidak ada. Okey, kalau tak ada, kita teruskan kepada kepada saya how to get a sleeping tool. Ya. Okey, how to get a sleeping tool. Senang dia cikgu. Cikgu type je bawah ni. Tapi kalau Windows 10 lah, kalau Windows 7 saya tak pasti ada ke tidak. Saya tak pernah guna sebelum ini sebab yang ini Mas Lee yang kongsi, jadi saya pun baru belajar dengan dia. Sini cikgu, cikgu type SMIT. Ini atas ni. Sleeping tool. Saya petakan sikit. Dekat belakang pula dia. Dekat sini dia tak boleh besar pula bila window macam tu. Okey, dia dekat sini je go. Type ni. Yang atas ni, sleeping tool. Okey, dia ada dalam window tu. Dia memang sudah add on. Okey. Seterusnya kita pergi kepada slide yang seterusnya. Crop guna window pane app. Kalau cikgu guna window pane, sebenarnya boleh juga. Itu yang teknik saya buat sebelum ini cikgu. Tapi cikgu kena buka pane lagi, cikgu kena save lagi, cikgu kena print screen, kena paste dekat pane, lepas tu cikgu crop, baru cikgu dapat guna gambar tersebut. Tapi kalau guna sniffing tool nanti cikgu, cikgu cari je gambar tersebut, cikgu tekan new, cikgu crop, dia cikgu save dengan size yang cikgu perlukan. Bagi saya, dia 10 kali lebih mudah kalau cikgu guna window pane. Bagi saya lah cikgu, mungkin cikgu dia rasa yang itu lebih memudahkan, guna dengan cara yang lebih mudah lah cikgu, jangan kita menyusahkan diri kita sendiri. Okey, seterusnya kita kepada slide yang seterusnya. Okey, slide yang seterusnya. Tak banyak lagi cikgu, yang ini dah ada dua saja lagi cikgu. Hantar link guna QR code ataupun generate link tersebut kepada shorter link. Yang ini ramai orang dah buat cikgu. Ramai orang dah buat, ramai cikgu dah buat. Cuma saya bawa bersama juga pada pagi ini supaya kita mengimbau kembali ataupun membuat ulang kaji bagaimana benda ini boleh kita buat dengan mudah. Okey, dalam Google Form kita tadi cikgu, kita dah ada yang ni. Yang ini bawah ni tadi, lupa nak bagi tahu. Kita tutuplah cikgu, tak pakai. Nak tutup, sini. Klik dekat sini, close ratio. Dah, dia tak keluar lagi dah. Jadi, bagaimana kita nak kongsikan link? Okey, saya tunjuk dengan cikgu. Mula-mula kita ambil yang ini. Okey, ambil yang ini. Macam saya tunjuk dengan cikgu tadilah, itu kaedah yang paling senang cikgu nak guna QR code. Cikgu install juga daripada web Chrome Web Store ataupun Web Chrome Store. Saya pun lupa istilah dia. Jadi, bila dah ada soalan seperti ini, cikgu dah siap cantik, maka cikgu gunalah. Saya tunjuk dulu cikgu. Di sini tempat dia. Saya dah masuk dah. Nanti saya akan terang dengan cikgu. Jadi, dah ada gambar QR code. Jadi, tak susah-susah cikgu nak cari browser. Nak buka lagi page sini, nak copy link lagi. Dia dah ada sini. Save image. Bila cikgu save image, jadi QR code ini dah di-save. Maksud cikgu boleh send gambar tersebut. Jadi, sekarang bagaimana kita nak masukkan QR code ini ke dalam browser kita? Okey, yang ini sama macam kita masuk equation tadi cikgu. Cuma sini kita type QR code. QR code generator. Saya suka perkataan QR code generator. Okey. Apa yang saya pilih yang saya tunjuk dengan cikgu tadi, saya guna ni. One click QR code generator. Cikgu search dengan yang ni. One click QR code generator. Saya zoom sikit supaya cikgu boleh nampak. Okey, ini yang saya install tadi cikgu, yang biru tadi. Okey,
Sebab saya dah install, dia tak keluar lagi add to Chrome. Kalau saya tak install, dia akan keluar add to Chrome. Tapi sebenarnya cikgu, banyak QR code ataupun extension ataupun add-on daripada Chrome itu yang memudahkan kita generate QR code. Tak payah cikgu nak pergi website, cikgu generate melalui website. Jadi cikgu boleh siap dengan cepat sebenarnya. Okay, yang terutamanya macam saya tunjuk tadi, bila saya dah install, maka dia ada atas ini. Contohnya sekarang ini, saya nak sharekan link tersebut kepada cikgu. Okay. Contohlah saya buka yang ini, saya share terus dengan cikgu. Cikgu scan QR code saya. Okay, saya dah buka yang ini. Link ini saya nak kongsikan dengan cikgu sekarang. Saya hanya pergi kepada QR code ini. Dan sekarang cikgu boleh scan dan cikgu akan dapat link untuk QR code tersebut. Cikgu scan saja link tersebut, maka cikgu akan dapat QR code tersebut. Bukan QR code tersebut, maka cikgu akan dapat akses kepada ruangan untuk add-on Chrome berkaitan dengan QR code. Okey, setakat ini QR code, saya pindah kepada shorter link lagi. Okey, QR code semua clear? Kalau clear, saya sambung. Nampaknya extend sikit kita ni cikgu, pasti cikgu. Clear? Okey, clear. Nampak clear. Kita terus kepada shorter link. Seperti yang saya bagi tahu dengan cikgu tadi, saya lebih suka menggunakan servis ataupun perkhidmatan shorter link yang menggunakan domain gg.gg. Okey, macam mana? Okey, cikgu buka new tab baru, type dekat sini. Saya terus ajar kepada browser cikgu. Saya tak terus search lagi. Saya zoom supaya cikgu nampak dengan jelas. Saya harap nampak dengan jelas walaupun cursor saya tak detail lagi. Okey, saya type sini gg.gg. Okey, dah type dekat sini, cikgu enter. Cikgu enter, lepas cikgu enter, kita tunggu dia loading habis dulu. Okey. Ini adalah satu servis yang di mana shorter link ini dia akan pendekkan link cikgu mengikut nama yang cikgu suka ataupun nama yang cikgu mahu. Okey, sebagai contoh tadi kita dah ada link untuk quiz ni tadi, kita dah ada link. Kalau saya copy sini saja cikgu, tapi sepatutnya tadi cikgu kena tekan butang send. Saya tunjuk dah sini supaya cikgu tak keliru. Tapi sebenarnya konsep dia sama sahaja. Send. Dekat send ini tadi, cikgu klik dekat sini. Cikgu boleh pilih. Cikgu nak shortkan yang pendek ini ke, nak shortkan yang panjang. Kalau saya ambil yang pendek ini saja. Okey, senang. Copy. Lepas itu, control C kita copy. Pergi kepada gg.gg tadi. Cikgu masuk dekat put your long URL here. Paste ini. Lepas itu, cikgu nak shorter link itu customize dengan nama cikgu sendiri. Okey. Contohlah, cikgu klik dekat customize link. Sebenarnya bukan gg.gg, jadi pun banyak shorter link yang lain yang menyediakan perkhidmatan seperti ini. Tapi saya suka guna gg.gg, senang sebut. gg.gg, 4G itu saja. Okey, cikgu nak bagi nama ujian. Ujian, okey. Type lah apa-apa cikgu, ujian 12. Okey, contoh ataupun ujian PKP. Tekan shorter link. Ini orang dah pilih. Kalau cikgu jumpa macam ni, orang dah ada, dah pilih URL tersebut, kita tak boleh ambil lagi. Jadi kita ubah lagi PKP, saya zoom ke. Okey, ujian PKP 20. Okey. Kan shorter link. Kalau tak ada orang ambil, maka kita akan dapat. Jadi maksudnya shorter link ini adalah yang kita dapat daripada servis gg.gg ini, maka kita boleh copy yang ini. Copy. Sini pun kita boleh generate QR code dulu. Kalau cikgu nak generate dekat sini. Boleh juga. Okay. Kalau cikgu nak guna itu tadi pun boleh juga. Ini sebab kita nak shorter link. Okey, saya copy. Maka cikgu bolehlah tampal di mana cikgu nak guna shorter link tersebut. Okey, contohlah saya tampal bawah ini. Okey. Maka bila kita kongsi dengan orang ataupun kita kongsi dengan murid kita, bagi mereka yang tak boleh scan QR code ini, mereka boleh type yang ini dekat browser. Bila mereka type ni dekat browser, sebagai contoh saya copy. Mereka type dekat browser. Okey lah, saya buka yang baru, browser yang baru, tampal atas ini.
Okey, saya tampal dekat sini, tampal saja. Ini contoh kalau kita tak dapat scan, kalau ada shortening, cikgu type penuh, enter. Maka cikgu pun akan disambungkan kepada form ataupun soalan yang kita buat ini tadi. Itu fungsi dia shortening ataupun QR code. Cikgu boleh pilih mana satu yang cikgu rasa senang ataupun cikgu rasa mudah untuk kita kongsikan dengan murid-murid kita, dengan pelajar-pelajar kita. Okey. Sebab saya sudah habis QR code dah, yang ini dah, kita lindah. Okey, setakat ini cikgu ada soalan. Okey, soalan. Soalan tak ada. Soalan tak ada, line tangkup saja. Okey. Kalau tak ada soalan, kita teruskan kepada seterusnya. Apa? Yang ni yang terakhir dulu. Yang ni yang terakhir. Okey. Buat password pada Google Form. Ini kalau cukup masa, tak cukup masa, sambung mikir seterusnya. Ini ekstra lah cikgu. Bagaimana kita nak kawal soalan kita itu supaya soalan kita itu hanya orang yang tahu password sahaja boleh jawab soalan. Macam saya akan kongsikan dengan cikgu nanti berkaitan dengan kehadiran bengkel, saya setkan satu kod supaya kalau cikgu tak type kod tersebut, maka soalan tersebut tidak akan dapat dijawab ataupun tidak akan dapat diisi. Okey, macam mana cikgu? Okay. Tenang je cikgu. Okey, saya tunjuk cikgu. Okey, okay. Di bawah ini, okey, kita dah ada tajuk, kita ada email, kita ada nama murid. Okey, sini kita akan masukkan satu section kalau tak silap saya. Okey. Oh, salah. Saya salah masuk. Ke sini tempat dia tadi. Okey. Okey, soalan kuis, nama murid. Okey, kita tambah lagi satu soalan dekat sini. Tambah soalan dekat sini, tambah. Okey. Ini soalan dia. Ha, kita letak password. Contohlah cikgu. Code. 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 Kod ujian. Kod ujian. Lepas tu bawah ini kita kena tambah section dekat sini. Section bawah ni. Okey. Lepas ni tadi. Tambah section. Okey. Ha, maksudnya yang ini akan nampak dahulu nama, kod ujian, baru dia pergi ke section yang seterusnya. Okey. Di sini cikgu kena setkan sesuatu supaya dia akan kena pastikan yang ini diisi dulu baru dia boleh pergi kepada section yang seterusnya. Okey. Contoh dekat sini cikgu kena letak responses validation. Okey. Okey. Di sini cikgu nak letak dalam contohlah kita nak buat teks sahaja. Tak payah susah, kita buat teks saja, content. Okey. Sini cikgu letaklah nombor. Okey. Saya kecilkan kita kena. Saya 3. Okey. Kalau mereka salah perkataan itu, kita akan bagi tahu salah. Salah sila dapatkan kod sebenar. Okey. Yang ini bila saya letak soalan seperti ini sahaja, saya 3, apa-apa sahaja perkataan yang di-type pada ruangan ini nanti tapi ada abjad saya 3 ini, maka dia terus boleh buka form tersebut. Tetapi kalau di sini kita ubah lagi saya lupa ada satu setting lagi, doesn't contain. Okay, contain lah, betul juga contain. Okay, jadi saya kena ada perkataan saya 3 ini dekat sini nanti baru kita boleh jawab semula form ini. Okay, tapi pastikan cikgu tick required. Lepas itu, bila kita dah berjaya isi yang ini tadi, kita dah dapat next, maka maksud command bawah ini cikgu kena lihat. After section 1, continue to section seterusnya, next section. Maksudnya dia akan pergi section 2. Kalau yang ini tak selesai semua dijawab, mereka tak boleh jawab yang atas ini, maksud dia tak bagi password, tak bagi kod ini tadi, maka secara automatik dia tak boleh terus kepada soalan yang seterusnya. Okey, saya tunjuk dengan cikgu. Okey,
tengok dan letak tablet. Yang ini kena letak betul. Okey, nama murid, kita okay, kod ujian. Tengok. Kita kena isi. Kalau kita tak isi, contohlah saya isi suka hati saja. Okey, dia tak boleh next. Okey, kita isi apa-apa nombor yang lain dia tak boleh. Kecuali ada perkataan saya tiga tadi, baru dia lepaskan atas. Cubalah kita type apa-apa pun dekat situ. Dia memang tak boleh nak next. Dia akan jadi merah. Selagi cikgu type salah dia dekat situ, dia akan jadi merah dan dia akan minta yang ini. Bila kita type yang betul. Tiga. Ha, dia terus hilang butang merah tersebut, barulah cikgu boleh next. Ha, dan cikgu boleh next, maksudnya cikgu boleh jawab soalan yang seterusnya. Okey. Dan macam mana ataupun saya kalau ada soalan boleh usulkan soalan. Kalau ada permintaan lagi, saya ada sedikit lagi yang saya nak kongsikan dengan cikgu. Andai kata tak perlu rasanya, kita berhenti saja setakat ini kalau tak ada soalan. Kalau ada yang ingin bertanya, sebenarnya selepas ini saya nak kongsikan dengan cikgu bagaimana cikgu nak kongsikan Google Form tersebut tanpa cikgu kongsi kolaborator ataupun cikgu masukkan email dia ataupun masukkan ID dia untuk berkolaborasi dengan cikgu. Tetapi cikgu masih boleh kongsikan kepada orang lain. Dalam contohlah, sebagai saya sekarang ni buat soalan matematik kertas satu. Ada lagi cikgu daripada sekolah yang lain, dia nak soalan saya tapi saya tak nak bagi soalan tersebut, dia kongsi kolaboratif dengan saya tapi saya sharekan satu salinan Google Form tersebut dengan dia, maka dia pun boleh dapat soalan daripada saya. Sebelum ini kita mencari teknik untuk berkongsi soalan seperti ini tapi tak jumpa, tapi akhir-akhir ini kami berjaya juga jumpa method ataupun kaedah kita berkongsi. Maka soalan, saya cuba membayangkan seperti ini. Andai kata dalam satu daerah itu setiap sekolah hantar satu soalan, maka soalan tersebut kita kumpul secara berkelompok. Maka kalau ada 49 buah sekolah, 44 buah sekolah, maka kita ada 44 soalan yang boleh kita guna sama dalam satu daerah ataupun kita boleh kongsi dengan rakan-rakan kita dari daerah yang lain. Okey, itu yang sebenarnya saya nak kongsikan. Andai kata rasanya kita berhenti setakat ini, cikgu komen dulu baru saya teruskan. Kalau cikgu nak berhenti, kita berhenti. Sebab kalau cikgu tak ada soalan, saya pun memang target sampai sini saja. Andai kata perlu saya sambung, saya akan sambung. Cikgu komen dulu untuk saya bagi perkongsian yang seterusnya. Ko Asau, ini kawan saya ni, Ko Asau ni. Tau, kawan lama saya ni. Terima kasih Ko Atau. Ini saya rasa kawan di SMK Pusat ni. Okey. Okey. Mas Ali? Mas Ali? Ya, cikgu. Kita sambung. Cuba tengok komen, sambung ataupun kita tamatkan dekat sini. Sikit saja kongsi tu, tak panjang sebenarnya. Lama ke? 5 minit boleh rasanya? 5 minit ah? Okey, ya. Kalau 5 minit kita okey, kita kongsikan dalam masa 5 minit saja. Okey, untuk cikgu, saya akan kongsikan apa yang saya buat ini kepada cikgu. Saya akan tunjuk dengan cikgu. Okay, bagaimana kita nak kongsikan quiz? Walaupun quiz saya buat ini rojak untuk kita belajar, tapi saya cuba kongsikan dengan cikgu nanti. Okey, bagaimana kita nak kongsikan? Jadi tu lah, cikgu bagi ruang dengan saya kongsikan dengan cikgu cepat yang mungkin. Kalau cikgu tak dapat tangkap dulu, tak apa, abaikan sahaja. Kita akan buka balik YouTube ni nanti, kita akan dapat semula. Okey, tadi saya dah buat soal Google Form. Mana Google Form? Nah, ini ada dekat sini. Cikgu. Kalau nak cari dalam dekat sini, dia ada ruangan bawah ini. Mana soalan saya tadi? Mana soalan saya? Ini dia. Okey, saya letak dia dalam folder dulu, cikgu. Saya create new folder. Ini cara kita kongsikan form tersebut kepada rakan-rakan yang lain tanpa dia mengganggu form kita. Okey, saya letak kongsi form. Okey, create. Lambat pun dah.
Kongsi. Ya, sudah. Oke, saya akan tarik. Salah. Saya move lah. Okay. Saya letakkan quiz ini tadi ke dalam satu folder. Okay, move tu. Dan untuk makluman cikgu-cikgu juga, pada bengkel akan datang, kita akan bawa cikgu berkolaborasi menggunakan folder, bukan folder, kolaborasi file daripada dokumen ataupun Excel. Bagaimana kita boleh sama-sama membuat, mengubah tuai ataupun menambah borang tersebut secara berkumpulan yang ramai. Okey, yang itu kita akan kongsikan pada bengkel yang akan datang nanti. Okey, untuk hari ini saya sudah cepat mana dikongsi form. Okey, sampai dekat sini, saya besarkan sikit supaya cikgu lebih jelas. Okey, dekat sini cikgu type tentang kongsi share. Okey, nanti saya akan share dengan cikgu semua. Cikgu boleh ambil, saya akan tunjuk dengan cikgu. Okey, share. Okey, shareable link. Saya akan kongsikan semua. Siapa-siapa yang dapat link dan nanti, dia akan terus dapat akses kepada all lari silap. Hai. Hai. Allah pula dia. Hai. Lekat. Mana lekat? Okay, share. Sekejap dulu, saya dapatkan link untuk share dulu. Can view only. Okay, ini ingat juga, bila cikgu kongsi form, can view only. Maksudnya dia hanya boleh lihat folder tersebut saja. Okay, yang ni lekat mungkin dia tinggal dekat situ. Okay, sekarang saya, kacau pula dia dekat situ. Okay, yang ini can view only, lepas tu change. Siapa yang akan cikgu kongsikan? Saya buka kepada anyone with link. Okay, dan save. Okay, link dia ke saya copy. Kemana nak generate dekat folder? Okay, saya tampak sini lah. Okay, saya buat upload. Okey, sekarang cikgu boleh scan QR tersebut dan cikgu boleh ambil folder tersebut. Cikgu scan dulu lah, cikgu scan dulu. Okey, cikgu scan. Okey, bila cikgu dah scan. Okey, saya bagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10. Okey, okey. Bila cikgu dah scan, cikgu akan dapat akses folder yang saya kongsikan sekarang. Sekejap cikgu, saya pun tak pasti kenapa. Setiap kali buat live, mesti dekat macam ni. Okey. Bila cikgu nanti dah buka folder tersebut, cikgu dah dapat buka folder, cikgu akan jumpa macam ini. Cikgu klik pada folder ini, cikgu klik pada folder form ini, klik. Kalau cikgu double klik, cikgu akan pasal minta kebenaran kepada saya untuk edit. Jadi apa yang cikgu buat, cikgu jangan klik seperti cikgu klik kanan, cikgu tekan make a copy. Tekan make a copy. Bila cikgu make a copy, form tersebut akan terus masuk dalam cikgu punya My Drive. Cikgu dah copy macam ni kan? Yang ini dalam drive cikgu. Sekejap lah. Yang ini dalam drive cikgu. Macam mana cikgu nak tahu yang cikgu punya? Okay, cikgu pergi My Drive. Tekan My Drive ni. Lepas tu cikgu cari yang dekat atas. Contohlah, bila cikgu buka My Drive, dia akan ada dekat atas. Itu teknik yang cara cikgu untuk copy yang ini. Contohlah, saya dah copy tadi. Dia ada satu yang klik kat sini cikgu. Dia akan bagi tahu cikgu copy soalan ini tadi. Bila cikgu dah copy, barulah cikgu dapat buka tanpa minta kebenaran lagi dengan saya untuk mengakses form tersebut. Dan di situlah cikgu boleh ubah, cikgu boleh tambah, cikgu boleh buang dan sebagainya. Maksudnya form tersebut itu sudah menjadi milik cikgu sepenuhnya. Dan apa yang cikgu nak buat seterusnya, terpulanglah dengan cikgu. Cuma saya kongsikan bagaimana form tersebut boleh kita kongsikan dengan rakan-rakan yang lain ataupun kita boleh minta kita buat kerjasama ataupun buat kolaborasi, buat soalan secara berpusat, secara penatia buat soalan kumpul sekali dan sebagainya.
Okey, itu saja yang berkaitan dengan kongsi form daripada saya. Okey, setakat ini tak ada soalan, kita akan tamat pada masa sekarang. Okey, ada soalan cikgu? Saya tunggu cikgu respon. Tak ada soalan, kita akan tamat di sini. Mas Ali, ada soalan? Okay. Setakat saya tengok, tidak ada. Tidak ada, ha? Ya. Okey, kita bagi siap. Okey, tiada. Okey. Nampaknya kalau tak ada, kita pergi kepada borang kehadiran kita. Sebelum kita pergi kepada borang kehadiran, ingin sekali saya ingatkan cikgu, bila cikgu isi borang kehadiran, pastikan IC cikgu betul. Kenapa cikgu perlu betul IC? Kalau IC cikgu salah, saya tak boleh masukkan nama cikgu dalam SPL. Nanti cikgu tanya kenapa tak masuk. Sebab saya tak dapat cari semua cikgu nama cikgu satu-satu. Saya hanya dapat copy terus daripada data yang cikgu hantar dalam Google Form. Kalau IC cikgu salah, maka cikgu tak akan masuk dalam SPL. Tetapi kalau cikgu dapat sijil, maka cikgu boleh masukkan sebagai ruangan pembelajaran sendiri. Andai kata cikgu salah email, tapi IC cikgu betul, maksudnya dalam SPL ada nama cikgu dalam bahagian bengkel ataupun taklimat. Tetapi cikgu tak terima sijil disebabkan ramai yang tersilap isi email. Jadi saya minta betul-betul dengan cikgu-cikgu semua isi email betul-betul. Isi type betul-betul, jangan ada tertambah .com.my, yang biasanya tertambah google.com.my. Yang guna email MOE, dia letak G tu tak titik, patutnya dash. Yang MOEDL tu dia letak juga titik. Itu yang menyebabkan cikgu tak menerima sijil yang kami jana. Okey, untuk bengkel yang lepas kita telah menjana, setakat ini kita sudah menjana lebih daripada 5,400 sijil kepada peserta-peserta bengkel kita selama 10 bengkel yang sebelumnya. Okey, jadi sekarang saya kongsikan dengan cikgu kehadiran pada pagi ini. Cikgu scan QR code tersebut. Andai kata QR code tak boleh scan, cikgu gunalah shorter link yang saya kongsikan kepada cikgu pada skrin itu sekarang. Okey, bagi cikgu-cikgu yang dari daerah Tarikir, tolong jangan isi nama sekolah lain pada ruangan peserta-peserta kita dari daerah lain. Cikgu biarkan ruangan itu kosong. Itu hanya diisi oleh cikgu-cikgu yang berada di luar Tarikir. Jangan tambah belakang itu nama sekolah cikgu semula, jangan letak luar bandar, tak perlu. Cikgu kosongkan saja ruangan bahagian nama sekolah. Itu isi sekiranya cikgu berada di luar Tarikir. Kalau cikgu di Tarikir isi juga, cikgu akan keluar dua nama sekolah dekat situ. Jadi saya tak sempat temak cikgu. Jadi cikgu, saya ingatkan sekali lagi, jangan isi pada ruangan nama sekolah sekiranya cikgu tu, cikgu dari daerah Tarikir. Ada satu lagi ruangan yang untuk mereka yang dari daerah luar, wajib isi pada ruangan tersebut. Okey, cikgu isi dulu. Dan form ini tak lama cikgu. Saya akan buka form ini lebih kurang dalam 15 ataupun 10 minit sahaja. Bagi cikgu yang terlambat, saya pun tak boleh nak bantu cikgu. Andai kata cikgu dari pagi tadi dah dengar, tak dapat juga, cikgu boleh hubungi saya. Andai kata cikgu baru dengar sekarang, baru jumpa form, itu rezeki cikgu. Jadi, cikgu scan-kan. Dan kita akan tutup borang. Kita tak boleh buka lama, kenapa cikgu? Sebab ada rakan-rakan kita yang betul-betul mendengar dari awal sehingga akhir, dan mereka berhak untuk dapat kelayakan berkhusus pada hari ini. Tapi bagi kita rakan kita yang nakal lah, saya bagi tahu nakal, tunggu nak habis baru scan. Ramai cikgu, saya juga dapat kesan di kalangan rakan-rakan kita yang tunggu dulu. Sebab bila cikgu, bila bengkel kita nak habis, kita akan jumpa, kita akan lihat audien kita mencecah melambung dengan begitu cepat. Jadi kita tahu perkara ini berlaku. Sebab itu rasionalnya kami menutup kehadiran ini dengan cepat supaya tidak berlaku perkara-perkara yang tidak berintegriti seperti ini. Okey. Jadi cikgu isi dulu sambil-sambil mendengar saya membebel. Okey. Terima kasih Cikgu Zainal atas
di bengkel yang diberi. Begitu mantap, itu jelas kebersihan. Harap-harap cikgu-cikgu sekalian dapat manfaat sedikit dari apa yang dikentangkan oleh cikgu tadi. Sekali lagi saya ini semua akan berbanyak-banyak terima kasih kepada cikgu Jangan. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Cikgu sini isi barang sahaja. Ya, cikgu. Cikgu isi barang sahaja. Kita akan proses ke dalam SPL. Kita akan masukkan dalam SPL. Sebab itu saya minta cikgu isikan maklumat IC, terutamanya nama cikgu dan maklumat email cikgu. Sebab tiga ini kalau salah satu dia tak jadi ataupun tersalah, contohnya salah IC, cikgu tak dapat dalam SPL. Kalau cikgu salah email, cikgu tak dapat sijil. Jadi untuk saya semak semula sijil itu cikgu, saya mengambil masa juga cikgu. Dan untuk pengetahuan cikgu juga, pada penyertaan kita yang lepas, sesi ke-10 tersebut, siri ke-10 tersebut, penyertaan kita mencecah sehingga 946 orang. Tempoh untuk kami generate sijil itu, kalau tak silap saya kena tunggu lebih daripada satu hari, satu malam. Lebih daripada 36 jam, tak silap saya, untuk hasilkan sijil sebanyak 900 lebih tersebut. Jadi sebab itu kalau cikgu minta semak semula, saya pun rasa kadang-kadang saya cuba cikgu untuk bantu, tapi kadang-kadang saya pun tak larat juga cikgu. Sebab itu saya minta dengan cikgu jangan ada kesilapan mengisi email, mengisi IC dan mengisi nama. Hati-hati ketika cikgu mengisi. Saya boleh semak semula, cuma masa itu yang tidak mengizinkan saya. Terima kasih Cikgu Awang. Cikgu Awang bersama dengan kita dari pagi tadi. Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Terima kasih Cikgu Zainal Abidin. Sentiasa setia bersama dengan kita. Setiap kali bengkel tak pernah miss. Ini GB. Sama-sama. Cikgu Chun Sien Li. Ya, ni kawan lama ni. Terima kasih. Sama-sama. Ustazah Naimah. Assalamualaikum. Apa khabar dari Kelantan? Cikgu Dayang, Dayang Siti Nur Khadijah. Dayang Siti Khadijah. Kurangan. Okey. Masa ni agak-agaknya pukul berapa kita akan offkan YouTube Live? Uncle Chet. Terima kasih Uncle Chet bersama dengan kami. Dalam 5 minit lagi lah. Okey. Ya. Saya baca komen je lah. Daripada SK Martin Sri Aman pun ada. Terima kasih bersama dengan kami. Cikgu Awang, terima kasih. Cikgu Awang Sepawi. Untuk type soalan dan pecahan dalam cikgu dah. Okey. Okey. Terima kasih Cikgu Ron atas penerangan. Cikgu Ron setia bersama dengan kita juga.
Paling dikenal. Cikgu Abu Bakar ini peserta tetap ini. Cikgu Haji. Cikgu Syadi bin Wahid, guru besar SK Bukit Tinggau. Terima kasih bersama dengan kami, cikgu. Sama-sama. Dan alang-alang cikgu masih bersama dengan kita. Sekali lagi saya kongsikan juga pada bengkel yang akan datang. Sebenarnya bengkel yang hari ini saya ingin bawa tajuk berkaitan dengan kolaborasi folder, bukan folder, kolaborasi file dalam Google Drive, di mana cikgu boleh berkongsi satu file tersebut dan diakses secara beramai-ramai. Contohnya cikgu isi boranglah, dapat diisi secara serentak. Itu yang sebenarnya saya nak bawa dengan cikgu pada hari ini, tapi saya tukar tajuk saat akhir. Cikgu Alwi, ya, ini orang Julau tak silap saya. Ya, luar-luar bahagian, luar daerah Tarikir, bawah tu letak pipi di Julau kalau cikgu dari Julau. Sama-sama, cikgu. Okey, Mas Ali, berapa minit lagi? Dua minit lagi. Okey. Oh, betul juga. Oh. Cikgu Ting Ting Wei. Minta maaf salah sebut nama cikgu. Perkongsian yang sangat jelas. Harap ada bengkel secara selain Google Form untuk bina queue yang access MPC, question yang access MPC untuk ujian kemahiran mendengar pelajar. Menghadkan tempoh masa contohnya sejam. Ya. Yeah. Untuk hadkan tempoh pelajar menyemak apa nama tadi untuk tema ataupun jawab soalan tu cikgu ada cikgu. Cikgu pergi dekat apa nama tadi? Add-on itu, satu add-on yang diberi nama form limiter. Kalau cikgu pergi dekat Google Chrome itu, cikgu type add-on form limiter. Form tersebut, add-on tersebut berfungsi untuk cikgu hadkan masa. Contohnya cikgu buka form pada pukul 9 pagi, selepas pukul 11:30 form tersebut automatik akan ditutup. Tidak ada sesiapa lagi boleh mengisi jawapan ataupun menjawab soalan daripada form tersebut. Ini fungsi add-on form limiter ni tadi. Sebenarnya saya dah prepare juga untuk terangkan yang ini, cuma masa tidak tidak mengizinkan. Nanti cikgu boleh cuba, saya sudah bagi nama, cikgu boleh cuba explore form limiter kalau tak silap saya. Saya dah cuba juga tadi cikgu. Kalau suami sama tengok ini boleh ditutup? Boleh, boleh. Yang penting cikgu dapat ilmu. Sama tengok tak kisah. Awang, jumpa lagi. Teruskan. Ya, cikgu Awang. Cikgu Awang, join the team. Nanti team kita, team YouTube nanti. Cikgu-cikgu yang berada dari daerah lain, terima kasih kerana bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Kehadiran cikgu-cikgu dari daerah Tarikir memeriahkan lagi bengkel kita di daerah di daerah Tarikir ini. Terima kasih cikgu. Okey, Mas Ali, berapa minit?
satu minit. Okay. Cikgu Nasamiza, tak ada apa-apa yang nak disampaikan sebelum kita off live YouTube kita? Wong Neng Lee, susah kena sign in. Ya, cikgu. Saya memang sengaja letak kena sign in. Kenapa, cikgu? Sebab kita nak control supaya cikgu isi menggunakan satu ID sahaja. Sebab itu kita paksa juga. Dia tak, kami tak minta email cikgu melalui sign in tersebut. Cuma kita hanya kontrol borang tersebut dengan sign in. Kalau cikgu tak sign in, cikgu tak boleh isi form kehadiran tersebut. Cikgu Noor Samiza mungkin ada sesuatu nak beritahu tadi? Ya, ya. Cuma kalau penonton kita, cikgu-cikgu kita rasa ada benda lain yang mereka mahu untuk bentuk yang akan datang, mereka boleh bagi tahu dekat dalam live comment. Ya, betul juga. Kan dalam dalam kurang kehadiran pun kita letak cadangan supaya kita boleh sama-sama berkongsi. Sebab tak ingat masuk email handphone. Macam mana saya nak termasuk? Cikgu guna email MOE lah. Kalau cikgu isi kehadiran itu menggunakan telefon, biasanya saya tak minta lagi cikgu sign in sebab dalam telefon cikgu memang sudah sign in email Gmail cikgu. Jadi bila cikgu scan saja, otomatik cikgu boleh isi kalau cikgu guna telefon. Tapi kalau cikgu guna browser, cikgu guna shorter link tersebut, dia akan minta cikgu login untuk sekali sahaja. Biasanya kalau kita guna browser, browser tersebut memang kita sudah login sebelum ini. Cikgu Nuraini. Terima kasih. Sama-sama, cikgu. Sama-sama. Okey, cikgu-cikgu, rasanya kita tamatkan YouTube live ini. Terima kasih semua yang menonton. Sekali lagi, terima kasih kepada cikgu Jain Arifin dan juga JUJU lain, cikgu Noor Samiza, cikgu Wong Hokia atas bantuan. Sekian dan terima kasih.